لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي يدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. میرے بھائیو بزرگو اور دوستو، اللہ جل جلالہ و من والہ نے اپنے فضل سے اور اپنے کرم سے ہمیں اور آپ کو تمام مشغولیت سے نکال کر، تمام شعبوں سے نکال کر اپنے کام میں اور اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کام میں لگا دیا ہے، اور اس مبارک کام کے لیے ہمیں اور آپ کو چن لیا ہے. یہ اللہ کا سب سے بڑا انعام ہے. نحمدہ ونصلی علی رسول کریم. تونتون یا مولیا، اللہ سبحانہ وتعالی فضل اللہ انگرہ دے بڑا اللہ سبحانہ وتعالی کرنی دے بڑا اللہ سبحانہ وتعالی yang اللہ telah keluarkan kita semua daripada kesibukan kita, kerja-kerja kita. Dan Allah Subhanahu wa taala telah sibukkan kita dengan kerja Dia, kerja Allah, kerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, inilah anugerah Allah yang paling besar atas kita, pemberian Allah yang paling besar, di mana Allah taala telah sibukkan dan hubungkan kita dengan kerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabse pehle to hum sab is baat ka aitraaf kare, is baat ka iqrar kare, is baat ko apne dil mein jagah de کہ ہم بالکل اس کام کے اہل نہیں ہیں. ہم تو ناپاک ہیں، گندے ہیں، ہم سے اتنا بڑا کام کیسے ہوگا؟ ہم اس کے بالکل اہل نہیں ہیں. اس کا اعتراف کریں تو ہمیں اور آپ کو اس کام کی عظمت آئے گی. Tuan-tuan yang mulia, mula-mula sekali kita kena ikrar, kita kena mengaku, kita kena masuk dalam hati kita bahwa memang kita tidak layak bekerja ini. Kita adalah orang yang kotor, orang yang penuh dengan dosa, orang yang memang tidak layak untuk buat kerja ini. Barulah tuan-tuan yang mulia, bila kita sedar tentang perkara ini, bahawa Allah Ta'ala akan masukkan dalam hati kita kebesaran kerja ini, baru kita akan faham kebesaran kerja ini. Hum apne aap ko samjhe ki hum gande hain, napak hain. Allah ne apne karam se is kaam mein laga kar hume paak karne ka irada kar liya. Tuan-tuan yang mulia, kita yang kotor, kita yang penuh dengan kekurangan, Allah Subhanahu wa taala dengan belas kasihan Dia dan dengan kasihan Dia, Allah Taala telah sibukkan kita dengan kerja ini, hubungkan kita dengan kerja ini kerana Allah mau baiki kita. Allah Taala hendak membersihkan, sucikan kita. Isliye Allah ka kaam wahi kar sakega aur wahi manzil tak pahunch sakega. اور اسی سے اللہ کام لیں گے جس کو اللہ پاک کر دیں گے. Kerana tuan-tuan, hanya mereka yang telah disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala boleh buat kerja Allah Subhanahu wa taala, boleh sampai kepada tahap yang dikehendaki untuk buat kerja Allah Subhanahu wa taala. Yakin karein ke Allah pak hame is kaam ke zariye se pak saaf bhi karega aur fir Allah humse kaam lega. Kita mau yakin tuan-tuan, melalui kerja ini Allah akan sucikan kita dan juga Allah Taala akan gunakan kita untuk kerja Dia. Pehle nabiyon ke Allah tarbiyat kar deta tha, paak saaf kar deta tha, har line se unki hifazat kar deta tha, har line se unke andar sifat se muzayyan kar deta tha, fir Allah unse kaam leta tha. Jadi nabi-nabi dulu Allah Subhanahu wa taala tarbiyah mereka, sucikan mereka, pelihara mereka dalam serba-serbi. Allah Subhanahu wa taala bagi mereka sifat-sifat, barulah Allah gunakan nabi-nabi untuk kerja Dia. Isliye is kaam ke andar sabse pehle paaki kis cheez se aayegi, safai kis cheez se aayegi, suthrai kis cheez se aayegi, kalam ki, kaam ki salahiyat, istedad kis cheez se paida hogi, uske liye Allah ne is kaam mein sabse pehle mashwara ata farmaya. Jadi tuan-tuan, macam manakah kita akan dapat kesucian? Macam manakah kita akan dapat sifat-sifat untuk buat kerja ini? Macam mana kita nak belajar untuk buat kerja ini?
Untuk ini perkara yang pertama ialah tuan-tuan mesyuarat. Mesyuarat se aadmi ki salahiyat khulti. Dengan mesyuarat manusia satu orang punya kebolehan akan dizahirkan. Mesyuarat se chalne se uski islah hoti. Dengan dia mengendalikan kerja dengan mesyuarat akan diislahkan, dia akan diislahkan. Mesyuarat kaam ki raahon ko hamwar karta hai. Mesyuarat akan buka jalan untuk kemajuan kerja ini. Ummat ke pas aur koi cheez aisi nahi hai jisse ummat ki salahiyat ka sahi sahi istemal kiya jaye uske liye sirf mashwara. Dan pada umat ini tidak ada perkara lain yang boleh digunakan untuk dapat gunakan kebolehan umat ini dengan jalan yang betul melainkan mesyuarat. Hanya dengan mesyuaratlah kebolehan umat ini dapat digunakan dengan cara yang betul. Mashwara hi ek aisa amal hai jisse ummat ki salahiyat ka bhi pata chalta hai aur ummat ki salahiyat rishtedar ka sahi sahi istemal kiya jata hai. Mashwara ialah satu-satu perkara yang mana dengan itulah, hanya dengan mesyuaratlah kita akan dapat tahu kebolehan umat ini dan juga kebolehan umat ini dapat digunakan dengan cara yang betul. Mashware ki ahmiyat aisi hai jaise namaz jamaat ki namaz. Jamaat ki namaz. Jamaat ki namaz. Mashwarah, kepentingan mashwarah adalah seperti mana semayang berjemaah. Jis tarah jamaat ki namaz ke baghair namaz ki koi ahmiyat nahi hoti, aisi hi mashwarah ke baghair koi daawat ke amal ki ahmiyat nahi hoti. Seperti mana kalau tidak semayang berjemaah, nilai semayang pun tidak akan ada. Begitulah tuan-tuan, kalau kita tak buat usaha agama dengan mesyuarat, maka amalan ini pun tidak akan ada nilai. Isiliye kisi ne Hazrat Abbas radhiyallahu ta'ala se pucha, ek aadmi din bhar roza rakhta ho, raat bhar nafle padhta ho, lekin jamaat ke saath namaz na padhta ho, wo aadmi kaisa hai? To farmaya wo jahannami. Kerana itulah ada satu orang tanya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa satu orang panjang malam dia semayang beribadat, panjang siang dia berpuasa, tetapi dia tidak semayang berjemaah, macam mana kedudukan dia? Maka diberitahu bahawa dia adalah ahli neraka. Usi tarike se ek aadmi daawat ka kaam kar raha hai, sari duniya mein phir raha hai, har jagah ja raha hai, lekin mashwara se nahi kar raha hai, to mere dosto uske kaam ki koi ahmiyat nahi. Begitu juga lah tuan-tuan, satu orang dia bawa usaha agama, dia pergi seluruh dunia, mana-mana pun dia pergi, tetapi dia tak buat dengan mesyuarat, maka dia punya kerja dia tidak ada apa-apa nilai. Usaha yang dia buat tidak ada apa-apa nilai. Jis tarah ek aadmi jamaat ki namaz ka ehtimam nahi karta hai aur usme shirkat nahi karta hai, nafile pe nafile pad raha hai, namaz pe namaz pad raha hai, tilawat pe tilawat kar raha hai, lekin koi uski imadat khuda ke haan qubool nahi. Begitu juga lah tuan-tuan ni mulai, seperti mana satu orang yang mana dia semayang nafil banyak, dia baca Quran banyak, dia puasa banyak, dia semua dia buat, tetapi tak semayang berjemaah, maka dia punya amal ibadat tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wataala. Kyun? Jamaat ki namaz ummat mein ijtimaiyat paida karne ke liye hai, ummat ke qulub ko mujtama karne ke liye hai, ummat ke qulub mein mohabbat paida karne ke liye hai, ummat ke ahwal ko malum karne ke liye hai. Yeh ijtimai namaz isliye. Kenapa tuan-tuan? Semayang berjemaah adalah untuk menyatukan umat ini, untuk menyatukan hati-hati umat ini, supaya umat ini kita akan dapat tahu satu sama lain apakah keadaan, dan untuk wujudkan kasih sayang. Jadi inilah, kerana itulah diadakan semayang berjemaah. Ijtimaiyat se taqat paida hoti. Dalam kesatuan ini ada kekuatan. Ijtimaiyat se amal mein quwwat paida hoti. Dalam kesatuan inilah akan wujud kekuatan dalam amal. Ijtimaiyat se mohabbat paida hoti. Dengan satu hati inilah akan wujud kasih sayang. Ijtimaiyat se amal ka phailao hota hai. Dengan satu hati inilah amalan akan tersebar. Ijtimaiyat nahi hogi to kisi amal ki koi ahmiyat aur kisi amal ka koi ishaat nahi. Jadi kalau tidak ada satu hati, maka amalan-amalan tidak ada nilai dan tidak ada kekuatan. Mere dosto, uske ijtimaiyat ko qaim karne ke liye ye mashwara. Untuk wujudkan satu hati inilah diadakan mashwara. Jis tarah ibadat par jodne ke liye ummat ke liye
میرے دوستو جماعت کی نماز دی گئی ہے ایسی دعوت پر امت کو جوڑنے کے لیے مشورہ دیا گیا ہے seperti mana untuk menyatukan umat dalam ibadah diadakan sembahyang berjemaah untuk menyatukan umat dalam usaha dakwah diadakan mesyuarat isliye mashware se judna mashware se kaam karna har ek dai par yaad rakho farz e ain hai jadi oleh kerana itu tuan-tuan kita mengambil bahagian dalam mesyuarat buat kerja dengan mesyuarat ini adalah fardu ain atas setiap orang yang buat usaha dakwah جو آدمی مشورے سے کٹے گا وہ کام سے کٹ جائے گا siapa yang terputus daripada mesyuarat dia akan terputus daripada kerja ini جو آدمی مشورے سے چلے گا وہ کام سے جڑ جائے گا وہ کام والا بن جائے گا orang yang bekerja dengan mesyuarat dia akan sentiasa bersama dalam kerja dan dia akan jadi orang yang ahli dalam kerja ini ایک آدمی کام کرتے کرتے بہت اونچا مقام ہو گیا وہ بھی مشورے کا محتاج satu orang dia buat kerja berterusan buat kerja sehingga dia dapat satu kedudukan yang tinggi dia pun kena taat kepada mesyuarat dia pun kena ikut mesyuarat isliye hamare yahan koi azad nahi hai daawat ke kaam mein jadi oleh kerana itu tuan-tuan tidak ada siapa pun yang bebas dalam usaha dakwah ini ameer bhi mashware ka paband hai mamurin bhi mashware ke paband hai ameer pun kena tunduk kepada mesyuarat mamum pun kena ikut mesyuarat نہ امیر مشورے سے آزاد ہے نہ مامورین مشورے سے آزاد ہے امیر پن تیدا بیباس دے پڑا مشورات مامورین پن تیدا بیباس دے پڑا مشورات جس طرح مامورین اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کر سکتا امیر بھی اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کر سکتا بدی مانا مامور پن تیدا بولے بات کرجا منگیکو کھنڈا دے بگیتو جگا امیر پن تاولی با اپا اپا ایکو کھنڈا دے سنیری مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ تو مشورے کے اتنے پابند تھے اتنے پابند تھے اپنا علاج اور دوا تک مشورے سے کرتے تھے Jadi Maulana Ilyas rahmatullah alaih begitu ikut keputusan mesyuarat, begitu jaga mesyuarat sehingga untuk mengubati sakit dia pun dia akan mesyuarat. Isilah jenab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamam nabiyon ke sardar hain, tamam nabiyon ke imam hain, tamam farishton ke imam hain, tamam makhlukat ke imam hain, hamare bhi nabi hain, tamam nabiyon ke bhi nabi hain. تمام فرشتوں کے بھی نبی ہیں تمام مخلوقات کے بھی نبی ہیں تمام جناتوں کے بھی نبی ہیں اس کے باوجود میرے دوستو اللہ حکم دے رہا ہے کہ آپ اپنے ہر کام میں اپنے صحابہ سے مشورہ لیجئے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم yang begitu tinggi dia adalah imam kepada kita imam kepada semua malaikat imam kepada semua nabi-nabi imam kepada semua makhluk nabi kepada kita nabi kepada semua nabi-nabi yang lain Nabi kepada malaikat, Nabi kepada jin, Nabi kepada semua makhluk. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam punya kedudukan yang begitu tinggi, Allah perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam bermesyuaralah dengan sahabat-sahabat kamu atas umur-umur usaha agama ini. Hukum dia raha khuda wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah fa inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Aapko hukum diya ja raha hai, aap har umur mein اپنے صحابہ سے مشورہ لیجئے اور جو مشورہ میں طے ہو جائے اس پر جم جائیے کیا جم جائیے اس میں کسی قسم کی تردد کسی قسم کی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ جو مشورہ ہو گیا اسی میں اللہ خیر پیدا کرے جی اللہ تعالیٰ پرنتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم supaya bermasyurat dengan sahabat-sahabat atas semua perkara dan apabila telah mesyuarat dan telah buat keputusan hendaklah berterusan tetap pendirian dalam keputusan mesyuarat bila telah diputuskan dalam mesyuarat tidak ada lagi ruang untuk kita syak wasangka tentang apa-apa perasaan yang tak baik terhadap keputusan mesyuarat bila kita telah mesyuarat dan buat keputusan kita tetap dengan keputusan itu ada bantuan Allah Ta'ala Allah Ta'ala akan bagi kebaikan dalam keputusan itu مشورہ کر کے آزاد نہیں ہو جانا چاہیے selepas kita mesyuarat jangan pula kita bebas diri kita چلو مشورہ ہو گیا چھٹی ہو گئی dah habis مشورہ habislah urusan itu مشورہ جس کام کے لیے ہوا ہے جب تک وہ کام پورا نہ ہو جائے اس وقت تک کسی مشورے والے کو میرے دوستو آزاد اور غفلت سے نہیں رہنا چاہیے jadi tuan-tuan apabila kita telah مشورہ tentang apa-apa kerja dan kita telah buat keputusan sehingga apa kerja yang kita telah putuskan dengan mesyuarat tidak dilaksanakan, tidak disempurnakan maka orang-orang yang duduk dalam mesyuarat jangan kita rasa kita sudah cukup habis jangan kita duduk dalam keadaan yang tenang
سب کے سب اسی کام کی طرح متوجہ ہو جائیں, ایک فکر کے ساتھ اللہ کی طرح متوجہ ہو جائے, اسی کا نام ہے فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. بلا تلا بدوشان kita semua kena tumpu kepada Allah, tawajuh kepada Allah, tawajuh kepada kerja itu. Inilah yang dikatakan, yaitu itu yang dikatakan kita berazam dan bertawakal kepada Allah. Isilah Hazrat Umar farmate hain radhiyallahu ta'ala an ki main us waqt tak kisi kaam par mutmain nahi hota hu jab tak ki jo kaam mashware se tay na ho jaye aur jab tak wo kaam pura na ho jaye us waqt tak main mutmain nahi hota. Oleh kerana itulah Umar radhiyallahu anhu berkata bahawa apabila sesuatu kerja telah dibuat dengan keputusan mesyuarat, selagi selama mana kerja itu tidak diselesaikan sempurnakan, maka saya tidak akan bertenang, saya tidak akan berpuas hati. Mesyuarat se agar koi kaam hua hai aur ulta bhi ho jaye to Allah usko seedha kar dete hain. Jadi kalau kita buat sesuatu itu dengan mesyuarat, walaupun kita telah buat silap, tetapi kerana kita buat dengan mesyuarat, walaupun silap, Allah Ta'ala akan betulkan. Aur aage Allah usko maaf bhi kar dete hain. Dan seterusnya Allah akan maafkan itu. Kyon mashware se hua? Kenapa? Kerana kita telah buat dengan mesyuarat. Mashware ka sabse bada fayda yahi hai. Inilah manfaat yang paling besar dalam mesyuarat. Ek to khair aati hai. Satu, kebaikan akan datang. Dusre, koi galti hoti hai to Khuda maaf kar dete hain. Kedua, kalau telah berlaku apa-apa kesilapan, Allah akan maafkan. Mashware se ye bhi bahut bada fayda hota hai ki ek aadmi maidan mein hai, mashware se chal raha hai. اور ایک آدمی کو گھر بیٹھا دیا گیا مشورے سے, تو جتنا ثواب اس میدان والے کو ملے گا اتنا ثواب اس گھر بیٹھنے والے کو ملے گا. Satu lagi kebaikan manfaat mesyuarat ialah dengan mesyuarat satu orang telah disuruh keluar jalan Allah untuk buat usaha di medan. Satu orang lagi dia diputuskan dalam mesyuarat untuk balik ke rumah. Jadi walaupun dia balik ke rumah dengan keputusan mesyuarat, satu orang lagi buat kerja dengan keputusan mesyuarat, orang yang balik ke rumah pun akan dapat pahala sama saja macam orang yang buat yang keluar untuk buat usaha. Fir mashware se sabse bada fayda ye hota hai, jab mashware se koi kaam tay hota hai, ek aadmi jihad mein hai, ek aadmi namaz padhane ke liye hai, ek aadmi khidmat karne ke liye hai, ek aadmi falane kaam ke liye hai, to sare ke sare har kaam mein barabar ke sawab ke sharik hote hain. Bila sesuatu perkara kerja dibuat dengan mesyuarat, maka satu orang di medan buat usaha, satu orang diputuskan untuk jadi imam, satu orang lagi diputuskan untuk buat khidmat, ada orang lain diputuskan untuk urusan lain. Tapi oleh kerana diputuskan dengan mesyuarat, semua orang-orang yang buat kerja-kerja berlainan, semua akan dapat pahala yang sama. Sabse bada mashware ka fayda ye hota hai, mashwara nifaq se aur kibr se bachata hai. Perkara yang paling besar yang dapat manfaat daripada mesyuarat ialah mesyuarat akan pelihara, selamatkan kita daripada sifat nifaq dan juga kibir, takabur. Mesyuarat se chalne walon ke andar kibr nahi paida hota. Orang yang buat kerja dengan mesyuarat, takabur tak akan wujud dalam hati mereka. Mesyuarat se chalne walon ke andar nifaq aur munafiqat nahi aati. Orang yang buat kerja dengan mesyuarat, mereka tidak akan ada wujud sifat munafik dalam diri mereka. Mesyuarat ke chalne walon ke andar se sifat razail ko Allah khatam karta hai. Dan bila kita buat dengan mesyuarat, maka Allah Taala akan hapuskan segala sifat keburuk dalam hati kita. Mesyuarat se chalne walon ke andar Allah Taala sifat hasana se muzayyin. Orang yang buat kerja dengan mesyuarat, Allah Taala akan penuhkan, menghiasi mereka dengan sifat-sifat yang baik. Pani ping. Garam pani. Isliye janab Rasoolullah sallallahu alaihi wasallam har mauke par har waqt mere dosto sahaba ko jama karke mashwara farmate the. Oleh kerana itulah tuan-tuan, bila-bila masa pun, dalam apa-apa keadaan pun, baginda sallallahu alaihi wasallam sentiasa kumpulkan sahabat dan bermesyuarat dengan mereka. Fir aap sallallahu alaihi wasallam faisla karne mein jaldi nahi karte the. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam tidak terburu-buru dalam membuat keputusan. Sahabe kiram ko sochne ka mauka dete the. Baginda sallallahu alaihi wasallam akan beri peluang kepada sahabat-sahabat untuk berfikir. Jab tak sahaba ki raaye muttafiq nahi ho jati thi, aksar aap faisla nahi farmate the. Dan selama mana para sahabat mereka tidak bersatu dalam fikir mereka atas perkara itu,
baginda sallallahu alaihi wasallam tak akan buat keputusan. Faisal ko raya dene ka hak nahi. Orang yang buat keputusan dia tak boleh bagi cadangan. Amir ko raya dene ka hak nahi. Orang yang jadi amir dia tak boleh bagi cadangan. Amir raya sunega. Amir hanya dengar cadangan saja. Raya mein gaur fikir karega. Dan amir akan fikir tentang cadangan-cadangan yang diberi. Allah ki taraf mutawajjih hoga. Dia akan tumpu tawajuh kepada Allah. Kaam ka nafa aur faida dekhega. Dan dia akan melihat manfaat kerja ini. Fir Allah jo dil mein dalenge wo faisla karega. Selepas itu apa yang Allah Taala letak dalam hati dia, maka dia akan buat keputusan. Amir raya ka paband nahi hai. Dan amir tidak terikat kepada cadangan yang diberi. Dia aksariyat ka akliyat ka paband nahi hai. Dan dia tidak terikat kepada suara majority ataupun minority. Wo ek aadmi ki raaye par bhi faisla kar sakta hai. Dia boleh buat keputusan atas hanya satu orang punya cadangan pun dia boleh buat keputusan. Aur kisi ki raaye uski samajh mein nahi aayi hai, uske dil mein koi baat Allah ne dali ho, tab to faisla kar sakta hai. Dan walaupun apa-apa cadangan yang diberi dia tak nampak, maka tapi Allah letak dalam hati dia perkara yang lain, maka dia boleh buat keputusan ikut apa yang Allah Taala bagi dia faham. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam ne Badr ke mauke par kahan qiyam kiya jaye, ek hi sahabi ki raaye par jo bahut adna darje ke sahabi hain unhone raaye diya aur fauran huzur ne unki raaye par faisla kar diya kya kahan qiyam karna chahiye. Unhone farmaya ya rasulullah sallam ret ka maidan ho aur saath mein kuan ho. Fauran aapne pasand farmaya aur faisla kar diya. Jadi tuan-tuan yang mulia, baginda sallallahu alaihi wasallam pun buat keputusan mesyuarat atas dalam peperangan Badar hanya dengan cadangan satu orang sahabat. Dia pun bukan sahabat yang terkenal. Bila ditanya mana kita nak berkemah dalam peperangan Badar, sahabat itu kata, ya Rasulullah, saya punya cadangan buat kemah di tempat di mana pasir, tidak ada air, dan bukan tempat yang lecah, pasir kering, dan juga tempat di mana mudah untuk mendapat air. Nabi telah buat keputusan. Ghandaq Khandaq mein ek hi sahabi ki raaye par aapne faisla kar diya Khandaq khodne ka. Dalam peperangan Khandaq atas cadangan satu sahabat, baginda sallallahu alaihi wasallam telah buat keputusan untuk menggali. Hazrat Salman Farsi radhiyallahu anhu raaye diya, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah teen taraf se hum log mehfooz hain, dushman udhar se nahi aa sakta hai, bahut pahad ne humko gher diya hai, ek taraf se dushman ke aane ka khatra hai, agar idhar Khandaq khodwa di jaye to dushman se bhi hifazat hogi aur hum logon ke liye sardi se bhi hifazat hogi. Foran huzur ne unki raaye ko pasand kiya aur aapne Khandaq khodne ka hukm de diya. Jadi Salman Farsi radhiyallahu anhu telah memberi cadangan dalam peperangan Khandaq bahwa kita tiga penjuru kita selamat, belakang ada bukit, kita selamat tiga penjuru, hanya satu apa direction, satu hala saja yang kita kena pelihara. Kalau kita korek gali parit dalam hala itu, maka kita terpelihara, kita boleh terpelihara daripada serangan musuh, dan juga kita akan dapat pelihara daripada kesejukan. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam telah buat keputusan terima cadangan dia. Aur kisi sahabi ki raaye nahi thi, ek sahabi ki raaye par aapne faisla kar diya. Nabi tidak minta cadangan sahabat-sahabat lain, atas satu sahabat punya cadangan Nabi telah buat keputusan. Isliye mere dosto hum mashware ki ahmiyat dein. Jadi tuan-tuan, kita kena tahu kepentingan mashwara ni. Mashwara sirf nizam qaim karne ke liye nahi hai, program tay karne ke liye nahi hai. Mashwara bukan hanya untuk putus program, untuk kita putuskan kita punya jadual. Mashwara fikr ka naam hai. Mashwara adalah tuan-tuan untuk kita fikir, risau. Agar fikr nahi hai to hamare sare nizam, hamara sara tabligh ka kaam ek tanzeem ban jayega. Kalau kita tidak ada kerisauan tuan-tuan, semua kita punya majlis kita, semua rancangan kita akan hanya jadi macam mana pertubuhan-pertubuhan lain. Ya tahrik ban jaye. Ataupun jadi macam satu pergerakan. Ya koi tahrik aur tanzim nahi hai. Ini bukan satu pergerakan ataupun pertubuhan. Ye ek kaam hai jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne humko diya. Ini adalah satu kerja yang telah diberi kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puri ummat ka kaam hai. Dan kerja ini adalah kerja seluruh umat. Kisi ek fard ka kaam nahi hai. Bukan kerja satu individu. Kisi ek qaum ka kaam nahi hai. Bukan kerja satu kaum. Kisi ek mulk ka kaam nahi hai. Bukan kerja satu negara. Kisi ek biradari ka kaam nahi hai. Bukan kerja satu ye puri ummat ke ek fard ka kaam. Ini kerja setiap umat ini, seluruh umat dan setiap individu dalam umat ini.
Isliye kaam tanzim se nahi chalega. Kerja ini tidak akan jalan seperti mana satu persatuan pertubuhan. Program se nahi chalega. Bukan dengan program-program kita. Ye puri ummat ki fikr se chalega. Kerja ini akan jalan dengan kerisauan fikir seluruh umat. Ye mashwara fikr ke liye hai. Mashwara ini adalah fikir. Fikr ko jama karne ke liye. Untuk kita nak kumpulkan kumpulkan kita punya fikir risau kita. Fikr ke saath kaam karne ke liye. Supaya kita dapat buat kerja dengan kerisauan, dengan fikir. Aur fikr par mujtama hone ke liye. Supaya kita bersatu dalam kerisauan ini, fikir ini. Yani jo kaam tay ho gaya sabki fikr us par ek ho jaye. Karena apa-apa urusan yang kita telah buat keputusan, supaya kita semua satu fikir atas perkara itu. Jisko ittihad fikr kehte. Ya. Ittihad fikr. Ini yang dikatakan satu fikir. Rai mein ikhtilaf hoga. Pendapat-pendapat boleh berbeza. Rai ka ikhtilaf rahmat hai. Perbezaan pendapat adalah rahmat. Allah ki rahmat ko khinchta. Itu akan menarik rahmat Allah. Rai ka ikhtilaf kaam mein sahulat paida karta. Perbezaan pendapat ini akan buka cara-cara untuk buat kerja. Rai ka ikhtilaf mehnat ka maidan qaim karta. Dengan perbezaan pendapat ini akan buka medan usaha ini. Lekin rai ke ikhtilaf se dil ka ikhtilaf na. Tapi bila kita ada apa nama dalam hati kita ada pecah ataupun kita tidak bersatu dalam hati kita, ini akan menyebabkan kerosakan. Rai ke ikhtilaf se dil ke ikhtilaf ho gaya ti Allah ke azab ko khinchta. Kalaulah kerana perbezaan pendapat ini hati kita tidak bersatu, ini akan menarik azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Isliye sahaba ki raaye mein ikhtilaf bahut hota tha. Oleh kerana itu para sahabat banyak mereka berbeza pendapat. Lekin jab faisla ho jata tha to sabki raaye ek ho jati thi. Bila keputusan dibuat maka mereka semua akan bersatu atas keputusan itu. Apas mein mohabbat ho jati thi. Mereka akan hidup dengan kasih sayang. Dil unke jud jate the. Mereka punya hati akan bersatu. Sab kaam ki taraf mutawajjih ho jate the. Semua akan tumpu kepada kerja. Dil mein koi kisam ki kadurat ya koi kisam ka ikhtilaf nahi hota tha. Dalam hati mereka tidak ada sedikit pun, tidak ada apa-apa bentuk kebencian atau permusuhan ataupun perasaan yang tak baik. Isliye har waqt Allah ki madad unke saath hoti thi. Oleh kerana itu sentiasa mereka dapat bantuan Allah. Isliye mere dosto wo har jagah kamyab ho jate the. Oleh kerana itu mereka mana-mana mereka pergi mereka dapat kejayaan. Aaj hum apni raaye ko haq samajhte. Hari ini kita anggap bahwa kita ini pendapat kita adalah yang betul. Nahi mani jati to main gussa aata hai. Kalau tidak diterima maka kita marah. Koi nuksan hota hai to hum uska tazkira karte hain. Meri raaye pe amal nahi hua isliye aisa ho gaya. Kalau apa-apa kerugian berlaku dengan keputusan itu kita cerita kerana mereka tak ikut saya punya cadangan lah berlaku kerugian ini. Aur ye kehna iman par beimani ki alamat hai. Kalau kita cakap macam tu maknanya ini tanda yang kita tidak beriman. Yaad rakhna Huzur sallallahu alaihi wasallam ne Uhud mein mashwara kiya. Dalam peperangan Uhud baginda sallallahu alaihi wasallam bermasyarat. Kya karna chahiye? Apa perlu buat? Chal ke dushman se aage muqabla karna chahiye ya Madine mein rehkar difa karna chahiye? Sama ada kita keluar daripada Madinah dan berlawan dengan musuh ataupun kita tinggal di Madinah dan kita mempertahankan di Madinah. Jo sahaba Badar mein sharik nahi hue the unke andar bada josh khurush tha. Sahabat-sahabat yang tidak menyertai dalam peperangan Badar mereka banyak bersemangat, jos. Wo bhi maidan mein jana chahte the. Mereka ingin untuk keluar untuk berperang di medan. Isliye aksar sahaba ki raaye ho gayi ki nahi humko maidan mein chalna chahiye. Oleh kerana itu kebanyakan mereka punya pendapat itu kita nak keluar daripada Madinah pergi ke medan peperangan. Aur Uhud mein chal ke muqabla karna chahiye. Dan kita pergi ke Uhud dan kita berperang dengan musuh. Huzur sallallahu ki mansha ye nahi thi. Dan mansyah ataupun kemahuan baginda sallallahu alaihi wasallam bukan itu. Aapki mansha thi ki Madinah mein rehkar ke hum difa karein. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya mansyah kehendak ialah supaya kita tinggal di Madinah dan kita mempertahankan. Madinah se aage badhkar ke Uhud ke andar jaake thehrna ye hamara kadam fatah ye hamara kadam hamla karne ka. Jadi kalau keluar daripada Madinah dan turun kepada medan Uhud ini seolah-olah kita menyerang. Aap aksar hamla karne ke irade se nahi hote the, hamla ko difa karne ke irada karte the. Baginda sallallahu alaihi wasallam selalunya kebanyakan masanya Nabi tidak ada keinginan untuk menyerang. Nabi punya kehendak ialah supaya mempertahankan. Isliye ki Nabi ke aane ka maqsad qital nahi hota, ladai jhagda nahi hota.
Karena datangnya Nabi bukan maksud untuk berperang dan untuk membunuh. Nabi ka maksud hidayat hoti. Nabi diutuskan untuk hidayat. Koi Nabi qital ke liye nahi aaya. Tidak ada Nabi, tidak ada mana-mana satu Nabi pun datang untuk perang dan bunuh. Har Nabi hidayat ke liye aaya. Setiap Nabi datang untuk hidayat. Qital badarje majburi huri hota. Qital atau perang adalah hanya bila keadaan memaksa. Maksud hai nahi qital. Tidak langsung, maksud qital bukan peperangan, membunuh bukan maksud langsung. Isliye duniya mein jitne Nabi aaye, aksar unhone qital nahi kiya. Oleh kerana itu, kebanyakan nabi-nabi yang datang, kebanyakan mereka tidak pernah berperang. Isliye qital maqsood nahi hai. Kerana apa? Kerana perang bukanlah maksud. Isliye Nabi Pak sallallahu alaihi wasallam chahte the Uhud mein na jaakar Madinah mein rehkar difa kiya jaye. Oleh kerana itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya keinginan, jangan pergi ke medan Uhud tapi duduk di Madinah dan mempertahankan kedudukan. Lekin jab aapne sare sahaba ki raaye dekhi, tapi bila Nabi lihat jazba sare sahaba ka josh aur jazba dekha, lihat mereka punya pendapat dan mereka punya semangat, to baaz dafa saathiyon ki riayat karni padti. Kadang-kadang kena ambil hati juga para kawan-kawan kita. Apne nafs ke khilaf unki chahat puri karni padti. Berlawanan dengan kemahuan kita, kena ikut kehendak mereka kadang-kadang. Taki hamare saathiyon ka dil juda rahe, supaya kita dapat menawan hati-hati mereka. Dilon mein kisi qisam ka ikhtilaf paida na ho, supaya jangan ada apa-apa perbezaan dalam hati. Kyon mashwara dil jodne ke liye hota hai? Kenapa? Mashwara adalah untuk menyatukan hati. Dil todne ke liye nahi hota, bukan untuk memecahkan belahkan hati. Hazrat Azam jawanon ka dil kaise tod dete? Macam mana Nabi boleh pecahkan hati orang-orang muda? Aksar sahabon ka dil kaise tod dete? Macam mana Nabi boleh pecahkan hati kebanyakan sahabat? Isliye aapne faisla kar diya nahi Uhud mein chalna chahiye. Oleh kerana itu, untuk jaga hati mereka, baginda sallallahu alaihi wasallam telah buat keputusan, kita keluar ke medan Uhud untuk perang. Foran aap ghar mein tashreef le gaye. Baginda masuk ke rumah baginda sallallahu alaihi wasallam. Hathiyar pehen ke foran tashreef le aaye. Dan keluar dengan pakai semua lengkap dengan senjata. Bade sahaba ki raaye badal di. Kan banyak sahabat-sahabat punya pendapat telah berubah. Hazrat Siddiq Umar aage badhe. Abu Bakar radhiyallahu anhu maju ke depan. Hazrat Umar Farooq aage badhe. Umar radhiyallahu anhu maju ke depan. Hazrat Saad bin Maaz aage badhe. Saad bin Maaz bin maju ke depan. Aur bade bade sahaba aage badhe. Dan banyak sahabat-sahabat lain telah maju ke depan. Aur unhone arz kiya, ya Rasulullah, humse galti ho gayi. Hum to aapki mansha par chalna chahte hain. Mereka kata, ya Rasulullah, kami telah buat kesilapan, patutnya kami kena ikut kehendak Tuhan. Hum to aapki mansha par chale. Kita akan ikut kehendak Tuhan. Kaha nahi, ab Nabi ki shaan ke khilaf hai ki Nabi hathiyar pehen chuka hai, ab hathiyar nahi utrega. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, tak boleh. Ini bukanlah ikut tanda kebesaran satu orang Nabi. Bila dia sudah ambil senjata, sudah pakai pakaian perang, kita boleh buka lagi. Chalo Uhud mein chalo. Kena pergi, keluar, pergi ke Uhud. Ab Uhud mein kya hua, aap sab hazrat jante ho. Apa yang telah berlaku dalam peperangan Uhud, tuan-tuan semua tahu. 70 sahabat syahid ho gaye. 70 sahabat telah syahid. 70 sahabat zakhmi ho gaye. 70 sahabat telah luka, cedera. Khud Nabi Pak sallallahu alaihi wasallam ka rubai mubarak toot gaya, yani daant toot gaya aapka. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri gigi telah patah. Behosh hokar ke aap gir kare. Baginda telah jatuh dalam keadaan pingsan. Aapki jaan ko sahaba ne ghar mein le ja kar ke bachaya. Sahabat-sahabat telah selamatkan nyawa baginda sallallahu alaihi wasallam dengan bawa Nabi ke dalam gua. Pure Madinah mein matam pad gaya. Dan kesan seluruh Madinah telah terkesan. Lekin puri zindagi huzur ki zuban par nahi aaya ki tumne Uhud ke maidan mein hamari mansha par nahi chale, isliye itna bada nuksan hua. Tapi baginda sallallahu alaihi wasallam tak pernah, seumur hidup baginda tak pernah kata bahawa kerana kamu semua tak ikut kehendak saya dalam peperangan Uhud, telah berlaku kerugian yang begitu besar. Nabi tak pernah ungkit balik perkara itu. Aur aaj hamari raaye nahi mani gayi, nuksan ho gaya, tum kehte hamari raaye nahi mani gayi, isliye nuksan ho gaya. Sekarang ni kita, bila kita punya cadangan tak diterima dan keputusan telah dibuat dan telah berlaku kerugian, kita kata, tengok, tak ikut saya punya cadangan, telah berlaku macam ni. Yaad rakhna, mashware ke baad, nuksan ho jane ke baad, ye kehna, ye iman par beimani ki alamat. Jadi tuan-tuan yang mulia, kalaulah selepas keputusan telah dibuat, selepas itu kita cakap macam ni, ini adalah tanda bahawa ini kita tidak beriman. Isliye mere dosto, mashwara se pehle mashwara nahi, mashwara ke baad koi mashwara nahi. Oleh kerana itu tuan-tuan, tidak ada mashwara sebelum mashwara, tidak ada mashwara selepas mashwara. Mashwara ke baad
آپس میں تذکرہ کرنا اور آپس میں ایک دوسرے سے کانا فنسی کرنا, یہ ٹھیک نہیں, یہ ٹھیک نہیں, یہ ٹھیک نہیں, یہ سب میرے دوستو انتہائی خیانت کی بات ہے. Selepas mesyuarat kita bercakap antara kita ini tak betul dan sebagainya, tuan-tuan ini perkara memang tak bagus langsung. Mesyuarat mein koi tarafdari nahi. Tidak ada dalam mesyuarat kita tidak ada kumpulan, kita tidak boleh. Nahi, ye hamara aadmi hai, iska faisla hona chahiye. Kita kata ini adalah orang kita, dia kita kena ambil kerja bagi keputusan untuk dia. Ye Allah ki madad ko rokne wali cheez. Perkara ini akan menghalang bantuan Allah. یہ آپس میں فتنہ پیدا کرنے والی چیز. انہیں اکن وجود کن فتنہ دی انتر کیتا. ہمارے سامنے کوئی اپنا آدمی نہیں ہے, سب ہمارے آدمی. دی پاندنگان کیتا تیرا دا سیپا پون یاں کیتا پنی اوران سمو کیتا پنی اوران. ہم اپنا آدمی سمجھ کر کے رائے نہیں دیں گے. Jangan kita bagi cadangan kerana dia kawan kita, kita bagi cadangan. Ye raaye dene mein khianat hai. Ini adalah khianat dalam memberi cadangan. Ye raaye dene mein amanat nahi hai. Tidak ada amanah dalam memberi cadangan. Hum apna aadmi samajh kar ke raaye nahi denge. Hum to deen ka faayda samajh ke raaye denge. Kita tidak akan bagi cadangan kerana dia kawan kita, orang kita, tetapi kita akan bagi cadangan tengok manfaat dan keuntungan untuk agama. Hum apni raaye ko manwane ke liye raaye nahi denge. Jangan bagi cadangan, jangan kita tekan cadangan kita. Hum apni raaye ko haq samajh ke raaye nahi denge ki mera haq hai. Jangan kita bagi cadangan dengan anggap ini adalah benar. Hum to raaye ko manne ke liye denge. Kita bagi cadangan supaya untuk taat. Kita bagi cadangan untuk taat. Mashwara itaat ka naam hai. Mashwara sebenarnya adalah ketaatan. Mashwara kibra, gurur, ghamand ka naam nahi hai. Mashwara bukanlah kita wujudkan takabur dan kita angkuh diri dan sebagainya. Har ek raaye ko manne ke liye dena. Setiap orang bagi cadangan supaya dia boleh taat. Jiski raaye mani jaye wo bhi dar kare, wo bhi Allah ka khauf paida kare. Siapa-siapa punya cadangan diterima, dia pun kena takut, takut kepada Allah. Jiski raaye nahi mani gayi wo bhi Allah ki taraf mutawajjih ho. Orang yang mana dia punya cadangan tidak diterima, dia pun tawajjuh kepada Allah. Sab mil kar ke dua kare, Allah is raaye mein khair paida farmaye. Jadi semua kena doa, ya Allah bagilah khair dalam pendapat ini. Aur jiski raaye maan li gayi hai wo zyada tauba istighfar kare. Orang yang mana pendapat dia diterima, dia kena lebih bertaubat dan istighfar. Aur Allah se dua maange, Allah main nahi janta tha meri raaye par faisla ho jayega, main nahi janta isme andar khair hai ya shar hai. Allah tu zyada behtar janta hai, apne fazl se meri raaye par faisla ho gaya hai, tu iske andar khair hi khair dal de. Kita doa, ya Allah saya pun tak tahu cadangan saya diterima, dan saya pun tak tahu ya Allah sama ada kebaikan dalam cadangan itu ataupun tidak. Ya Allah dengan kamu, rahmat kamu, ya Allah bagilah kebaikan dalam cadangan saya yang telah dibuat keputusan. Fir bhi agar koi nuksan ho gaya, galti ho gayi, to yaqeen karo mashware se jo galti hoti hai Allah maaf kar deta hai. Dan walaupun demikian telah berlaku kekurangan dan sebagainya kerana kita buat keputusan itu, tapi yakinlah tuan-tuan, kerana kita telah buat dengan mesyuarat, Allah akan pelihara kita daripada kerugian. Yaad rakhna, Huzur ne Badr ke qaidiyon ke bare mein mashwara kiya. Tuan-tuan kena ingat macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah buat keputusan tentang tawanan dalam peperangan Badar. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ki raaye aur aksar sahaba ki raaye ye thi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ye sare ke sare apne hi rishtedar hain, apne kunbe khandan ke log hain, apne watan aur gharane ke log hain, inse thoda thoda fidya aur maal lekar ke inko chhod diya jaye, ho sakta hai aainda chalke Islam mein dakhil ho jaye. Kebanyakan orang punya raai termasuk Abu Bakar radhiyallahu anhu ialah bahawa tawanan-tawanan ini kebanyakan mereka adalah saudara mara kita, orang-orang kita kenal, orang-orang rapat dengan kita, satu keluarga, satu kaum. Jadi oleh kerana itu kita ambillah sedikit sebanyak fidyah daripada mereka, tebusan, dan kita bebaskan mereka. Mungkin satu masa akan datang mereka akan masuk Islam. Ye qaum ki tarafdari wali raai. Ini sebenarnya cadangan yang mana kerana perasaan perkauman ini, orang kaum kita. Nah, ini cadangan ini sebenarnya ada perasaan perkauman. Ini apne biradri aur apne rishtedaron ki mohabbat wali raaye. Ini cadangan kerana kita punya sayang kepada kita punya keluarga dan kita punya kaum kerabat dan kaum dan sebagainya. Aur Islam ki bhi khair khahi thi ki aage chal ke Islam qubool kar lenge. Dan ada juga mereka ada ki fikir tentang kebaikan Islam, mereka kata insyaAllah mereka masa depan akan masuk Islam. Aur Hazrat Umar ki raaye iske bilkul khilaf. Umar radhiyallahu anhu punya cadangan dia 100% berlawanan dengan cadangan tadi. Aur unki raaye ke saath do sahabi the. Dan dia ada dua sebab kenapa dia buat cadangan itu. Unki raaye kya thi?
Ya Rasulullah, ini semua hamare apne rishtedar hain, in sare rishtedaron ko inke rishtedaron ka hawale kiya jaye aur wo apne haath se unko qatl kare taaki Allah ko ye baat maloom ho jaye hum apne rishtedaron ke nahi hain, hum apne khandan ke nahi hain, hum apne watan aur biradari ke nahi hain, hum to Allah aur Rasul ke. Umar radhiyallahu anhu mengatakan, ya Allah, ini semua adalah saudara mara kita, adik beradik kita, orang kabilah kita. Serahkan mereka kepada masing-masing punya saudara mara supaya dan dibunuh dengan saudara mara mereka sendiri dibunuh. Supaya kita nak tunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita bukanlah untuk keluarga kita, untuk kaum kita, untuk adik beradik kita. Kita adalah hanya untuk Allah sahaja. Jistra humne jang lad karke apni is rakh ko kaata hai, qaumi rakh ko kaata hai, utni rakh ko kaata hai, nisani rakh ko kaata hai, har ek ne apne haathon se zabah kiya hai, aur ye 70 jo inke qatl hue hain humne qatl kiya hai, aise in qaidiyon ko bhi hum apne haathon se qatl kar dein taaki Allah ko ye baat maloom ho jaye hum apni biradari aur khandan ke nahi hain, hum Allah rasool ke. Jadi seperti mana dalam peperangan Badar kita telah putuskan urat-urat perkauman, kekeluargaan dan sebagainya, maknanya kita sudahlah, kita sendiri telah bunuh adik beradik kita, saudara mara kita. Kita telah putuskan perasaan ini, perasaan perkauman, kekeluargaan dan sebagainya. Begitu juga ini tawanan-tawanan ini pun kita bunuh dengan tangan kita sendiri untuk membuktikan kepada Allah kita bukan untuk mana-mana kaum keluarga, kita hanya untuk Allah saja. Isliye da'wat ke kaam mein jo qaumi jazbe se chalega, jo lisani jazbe se chalega, جو ملکی جذبے سے چلے گا, جو علاقائی جذبے سے چلے گا, جو خاندانی جذبے سے چلے گا, وہ منزل تک نہیں پہنچے گا. Jadi oleh kerana itu tuan-tuan yang mulia, siapa-siapa yang bawa usaha agama dengan semangat pan, kaum dia, bahasa dia, orang daripada kawasan dia, tempat dia, negara dia, daerah dia, kalau kita bawa usaha dengan perasaan ini dalam diri kita, kita tidak akan sampai kepada destinasi kita. Isliye is da'wat mein dakhil hone ke baad in sare jazbon ko zabah karna padega. Bila kita telah buat usaha dakwah, semua jazbah-jazbah ini kita kena sembelihkan, kita kena korbankan. Tab Allah ki madad hamare saath hogi, barulah kita akan dapat bantuan Allah. Tab Allah ki kudrat hamare saath hogi, barulah kudrat Allah akan bersama kita. Warna tabligh ka kaam bhi karenge aur ikhtilaf dilon mein rahega. Kalau tidak tuan-tuan, kita akan buat usaha tabligh, tabligh pun akan jalan, pecah hati pun akan berterusan. Sab hamari kaum ko nahi liya, kenapa? Kita telah menyebelahi kaum kita. Sab hamare doston ko nahi liya, kenapa? Dia tak pilih kita punya kawan kita. Isse party banegi, dengan itu akan wujud parti, grup, kumpulan. Isse ummat mein grup aur jo hai aur jo ummat taqseem ho jayegi, ummat akan berpecah belah ikut kumpulan. Isliye mere dosto, huzur ne Badar mein sabse pehle apne qaumi rakh ko kaata. Oleh kerana itulah tuan-tuan yang mulia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Badar telah putuskan ini, apa itu, perasaan perkauman ini. Aur aapne koi faisla nahi kiya us din. Nabi pada hari itu tak buat keputusan. Ka jao socho aur fir soch ke aao. Nabi kata balik fikir dulu, kemudian kita akan buat keputusan. Dono din fir baithe mashwara mein. Lagi sekali duduk untuk mesyuarat. Fir aapne raaye liya, batao kya raaye. Nabi tanya lagi cadangan. Fir dono apni raaye par mazboot hai, koi apni raaye chhodne ke liye taiyar nahi. Dua-dua masih lagi kekal dalam pendapat mereka, tidak injak. Hazrat Abu Bakar Siddiq apni raaye par jame hue hain aur sare sahaba unke saath hain. Dan Abu Bakar radhiyallahu anhu dia tetap dengan pendirian dia, ada ramai yang sama dengan pendapat. Hazrat Umar apni raaye par jama hue hain, unke saath do sahabi saath hain. Dan Umar radhiyallahu anhu pun dengan dia punya pendapat dia, dan dia ada dia punya sebab-sebab. Aap chahte the sab raaye mein muttafiq ho jaye. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kehendak supaya semua akan bersatu dalam satu pendapat. Dusre din bhi aapne faisla nahi kiya. Hari yang kedua pun Nabi tak buat keputusan. Tisre din fir aapne jama farmaya. Hari yang ketiga Nabi kumpul balik. Ab aapne dono ki raaye maloom kiya. Kahi Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok dua-dua raaye. Aur sahaba se baar baar pucha, aur kisi ki koi raaye, aur kisi ki koi raaye. Nabi tanya ulang-ulang kali, ada tak siapa-siapa lagi, ada cadangan lain, ada cadangan lain? Sab apsi raaye par jame hue the. Masing-masing tetap dalam pendirian tadi. Huzur sallallahu alaihi wasallam ka wusul mubarak ye tha. Dan apa usul cara Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jab aapas mein raaye ka ikhtilaf hota tha, bila antara sahabat ada perbezaan pendapat, to aap aksariyat ki raaye par faisla kar dete. Nabi akan buat keputusan ikut suara majority bila ada perbezaan. Ye bhi aapne ek usul batlaya. Ini pun adalah satu usul Nabi bagi tahu kita. Jab saathiyon mein aapas mein ikhtilaf ho, bila sahabat-sahabat kita, rakan-rakan kita berbeza pendapat, raaye mein shiddat ho, dan tidak ada
tidak bersatu dalam mana-mana pendapat. Aksariyat kiraya per faisla kiya. Bahwa keputusan ikut di mana majority punya pendapat. Lekin Allah ko ye raya pasand rahi thi. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala tak suka keputusan ini. Aur Allah ko ye faisla pasand rahi tha. Allah ta'ala tak suka keputusan ini. Dusre din Hazrat Umar radhiyallahu anhu Masjid Nabawi mein dakhil hue. Selepas tu Nabi Umar radhiyallahu anhu masuk Masjid Nabawi, to dekha sare log ro rahe. Tengok semua orang menangis. Huzur sallallahu alaihi wasallam ro rahe. Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis. Aap sallallahu alaihi wasallam ke pas gaye. Umar jaan pergi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaha ya Rasulullah, kya baat ho gayi? Koi rone ki baat ho to main bhi ro baith. Umar jaan kata, ya Rasulullah, apa sudah jadi? Kalau lah perkara itu yang begitu serius, saya pun menangis. Aap ne Hazrat Umar ko apne paas baithaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh Umar jaan duduk sebelah dia. Kaha Umar, Allah ko teri raaye pasand thi. Kata, wahai Umar, Allah taala suka pendapat kamu. Aur jo faisla ho gaya hai us par Allah ka azab chala. Bila keputusan telah dibuat, azab Allah taala telah mula turun. Allah naraz ho gaya. Allah taala telah murka. Aur uska azab aasman se chal chuka. Azab Allah taala pun mula turun daripada langit. Masjid Nabawi ke sehn mein ek darakht tha, aapne farmaya darakht tak aa gaya tha. Azab itu telah turun sampai kepada satu pokok yang ada dalam kawasan masjid. Aur us azab se Umar, tu aur teri raaye ke sath jo the wo bachte, warna sab ke sab halak ho jate. Kalaulah azab itu turun kerana kamu dengan pendapat kamu, akan kamu saja selamat, yang lain semua akan binasa. Lekin mashware se jo ki galti hui thi, Allah ne usko maaf kar diya aur azab ko utha liya. Oleh kerana masyarat telah di, keputusan telah dibuat dengan masyarat, maka Allah subhanahu wa ta'ala telah maafkan kesilapan itu dan Allah ta'ala telah angkat azab. Aur fir Quran utar diya. Betul, Allah ta'ala turunkan ayat Quran. Ya aap thode se maal par razi hoge? Adakah kamu telah setuju dengan sedikit harta? Aur Allah Rasul ke dushmanon ko chhod diya? Kamu telah tinggalkan, kamu telah bebaskan musuh-musuh Allah dan Rasul. Hazrat Abu Siddiq radhiyallahu anhu ke bete Abdurrahman ibn Auf, Hazrat Abdurrahman ibn Abi Bakr mile aur kaha, abba jaan, aap meri talwar ke niche aa gaye the lekin apna baap samajh ke maine chhod diya. Abdurrahman anak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu telah bagi tahu kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu, wahai ayah, di medan peperangan saya ada peluang untuk pancung bapa, tapi kerana saya anggap kamu bapa saya, saya tidak pancung. Siddiq Akbar ne farmaya, ae beta, main tujhe talash kar raha tha, khuda ki qasam, agar tu mujhe mil jata to main apni aulaad chhod kar tujhe nahi chhodta, Allah aur Rasool ka dushman samajh kar tujhe qatl kar deta. Abu Bakar radhiyallahu anhu kata, wahai anak, dalam medan saya cari kamu, dan kalau saya jumpa kamu, saya tidak akan tinggalkan, bebaskan, maafkan kamu kerana kamu adalah anak aku. Aku akan pancung dan bunuh kamu kerana kamu musuh Allah dan Rasul. Ye jazbah Ibrahimi sahabat ke andar kut-kut ke bhara hua tha. Inilah jazbah Ibrahimi yang ada dalam para-para sahabat. Ek ek sahabi ke andar. Setiap sahabat ada perasaan. Khud janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke andar. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ada jazbah. Yaad rakhna, is ummat ke andar jazbah ho Ibrahim alaihi salam ka. Jadi tuan-tuan kena ingat bahawa dalam umat ini kena ada jazbah Ibrahimi. Aur tariqa ho Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka. Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Din naam hai tariqa Muhammadi ka aur jazbah Ibrahimi ka. Ni cara Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jazbah Ibrahimia. Sahabat ke andar koot-koot ke jazbah Ibrahimi bhara hua tha. Para-para sahabat, mereka semua ada jazbah Ibrahimia. Jis line ki Ibrahim alaihi wasallam ne qurbani di, us line ki qurbani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne sare sahaba ne di. Di mana-mana, macam mana Nabi Ibrahim AS telah berkorban, mereka sahabat-sahabat telah berkorban dengan di arah itu, di dalam keadaan itu, dengan ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di Ghazwah Badar mein Hazrat Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu ne apne haath apne baap ko qatl kiya. Dengan jazbah inilah kon mana Ubaidah bin Jarrah, Ubaidah bin Jarrah, Abu Ubaidah bin Jarrah, dengan tangan dia sendiri telah pancung bapa dia. Kyon? Jazbah Ibrahimi tha. Kenapa? Mereka punya jazbah Ibrahimia. Isliye mere dosto buzurgo, raay ka ikhtilaf koi ikhtilaf nahi. Jadi perbezaan pendapat bukanlah yang pecah belah. Raay ke ikhtilaf se dil ke ikhtilaf. Tapi perbezaan pendapat jangan jadi hati kita berpecah. Dil ke ikhtilaf se Allah ka azab aata hai. Bila kita ada pecah belah dalam hati kita, akan datang azab Allah. Raay ke ikhtilaf se Khuda ki rahmat aati. Bila ada perbezaan pendapat, akan datang rahmat Allah. Aur mashware se koi galti hoti hai to maaf ho jata hai. Dan apa-apa yang dibuat dengan mashwarat, Allah akan maafkan. Isliye mashware ke andar sare saathiyon ko joda jaye. Oleh kerana itu, kita kena bawa semua rakan-rakan kita dalam mashwarat. Jab jud jaye to mashwara kiya jaye. Bila semua sudah ada, baru kita mashwarat.
جس آدمی کو مشورے میں بلانا پڑے, صاحب تشریف لائیے, ساتھی جمع ہو گئے ہیں اور وہ خود سے نہیں آ رہا ہے, بغیر بلائے نہیں آ رہا ہے, یا سواری کا انتظار کر رہا ہے, تو یاد رکھنا یہ کبر کی علامت. تون تون کلو لا ڈا دورا یا مانا کتا گنا ممپلاوا ڈیا تون سمو رنگ سڈا کمپول تون ڈاتاگ لا کتا نا مشورہ سمو رنگ سڈا ڈا dan dia tak mau tak datang kerana apa, dia kata dia lambat, tak ada kenderaan ataupun ada apa-apa sebab, dia kata saya tak boleh datang, lambat dan sebagainya. Tuan-tuan, kalau macam tu, ini sifat takabur, ini sifat kibir. Ye to duniya walon ka mashwara hota hai, ini adalah mashwarat ahli orang-orang dunia. Jab chote log jama ho jate hain to bade log aate hain, bila orang-orang yang pangkat rendah mereka semua sudah kumpul, barulah orang yang pangkat tinggi akan datang. Ye siyasi mashware hote hain, ini adalah seperti mashwarat orang-orang politik. Lekin deen ka mashwara pehle zimmedar jama, tapi mashwarat agama orang-orang tanggungjawab kena kumpul dulu. Ye hai mashwara khair ka, inilah mashwarat yang ada khair. Wo apne aap ko bada na samjhe, jangan siapa pun anggap dia besar. Wo apne aap ko ohdedar na samjhe, jangan syurah anggap mereka ini orang yang berjawatan. Wo ye na samjhe mere baghair kaise mashwara hoga, jangan kita fikir tanpa aku macam mana mereka boleh buat mesyuarat. Ye samajhna kibr ki alamat, kalau kita fikir macam tu, ini tanda kita ada takabur. Isse khair wujud mein nahi aayega, dengan itu kebaikan khair tidak akan datang. Isse tawazu wujud mein nahi aayega, dengan itu rendah diri tidak akan datang. Isse shar wujud mein aayega, dengan itu keburukan kejahatan akan wujud. Log mashware mein baithenge dil ke tanav ikhtilaf ke sath baithenge, orang akan duduk dalam mesyuarat tetapi dengan hati yang berpecah. Mashwara shura walon ki azmat unke dilon mein nahi hogi, hati shura pun akan berpecah belah. Kaam ki wajah se baithenge, shura ki wajah se nahi baithenge, mereka akan duduk kerana agama bukan kerana shura. Isliye mere dosto hamare yahan koi ohda koi kursi nahi. Jadi tuan-tuan yang mulia, dalam usaha agama ini shura itu bukanlah satu jawatan, satu kedudukan. Har aadmi mashware ka muhtaj samjhe, setiap orang mau anggap dia perlu kepada mashwarat. Amir bhi mashware ka muhtaj samjhe, amir pun kena mashwarat. Shura bhi mashware ka muhtaj samjhe, shura pun kena terikat kepada mashwarat. Sathi bhi mashware ka muhtaj samjhe, kawan-kawan, rakan-rakan seusaha pun kena terikat kepada mashwarat. Sabke dilon mein kaam ki azmat ho, setiap orang dalam hati dia mau ada kebesaran, ketinggian kerja. Sabke dilon mein kaam ka taqaza ho, setiap orang dalam hati dia mau ada taqaza kerja. Sabke dilon mein kaam ka fikr ho, setiap orang kena ada risau, fikir nak kerja. Sabke dilon mein kaam ki ahmiyat ho, setiap orang kena ada ketinggian, kebesaran kerja. Kaam kaise pura ho jaye, macam mana kerja ini disempurnakan. Taqaza kaise pura ho jaye, macam mana taqaza disempurnakan. Kaam kaise badh jaye, macam mana nak majukan kerja. Sabke dil kaise ek ho jaye, macam mana semua hati dapat disatukan. Sab miljul karke kaise kaam kare, macam mana kita buat kerja dengan satu hati. Ye har ek ki fikr ho, har ek ki fikr ho, setiap orang kena ada fikir ini. Hamara kaam takrir se nahi chalega, kerja kita tak akan maju dengan bayan. Bayan se nahi chalega, bukan dengan bayan. Hamara kaam tahriron se nahi chalega, bukan dengan kita tulis. Is kaam ke liye khub moti moti kitabe likh di jao, kaam chal jaye. Adakah kita dengan kita tulis dan menyebarkan tulisan kita usaha akan maju? Hamara kaam dimag ki planning se nahi chalega, kerja kita tidak akan maju dengan kita punya kepandaian, kepintaran kita. Hamara kaam fikron se chalega, kerja kita akan maju dengan kita punya kerisauan kita. Jab hum sab ki fikre ek hongi, bila kita semua ada satu fikir. Jab hum sab ka dil ek hoga, bila satu hati. Jab hum sab ke andar mohabbat hogi, bila kita ada kasih sayang. Jab hum sab ke dil mein kaam ki azmat hogi, bila kita semua ada kebesaran kerja ini. Kaam se mohabbat hogi, kita ada cinta kepada kerja ini. Kaam ke taqazon ki ahmiyat hogi, kita ada kepentingan, taqaza kerja ini. Uske liye qurbani ka jazba hoga, dan kita ada keinginan untuk korban. Uske liye itaat ka jazba hoga, dan untuk ini kita ada keinginan untuk taat. To Allah kaam chalayega, Allah akan mengendalikan kerja. Yaad rakhna, dimag ki planning se kaam nahi chalega, kerja tidak akan jalan dengan kepintaran fikir kita. Kaam fikron se chalega, kerja jalan dengan kita punya kerisauan kita. Kaam duaon se chalega, dengan doa kita. Kaam mujahide qurbaniyon se chalega, dengan mujahadah dan pengorbanan. Isliye is kaam mein har ek ko qurbani dena aur is kaam ke liye mujahida karna mere dosto number 1 ki cheez hai. Oleh kerana itu tuan-tuan, setiap orang beri bermujahadah dan memberi pengorbanan dalam kerja ini, inilah yang paling utama. Jab is kaam ko fikr se nahi kiya jayega, kalau kita tak buat kerja ini dengan risau, mujahadah qurbaniyon se nahi kiya jayega, dan kita tak buat dengan mujahadah dan pengorbanan, salah mashware se nahi kiya jayega, tak buat dengan ikut mashwarat, to ye kaam program ban jayega, kerja ini akan jadi satu program sahaja. Ye kaam tanzim ban jayega, akan jadi macam satu pertubuhan.
Allah ki madad hat jaye dan Allah taala bantuan Allah akan terputus dilon mein ikhtilaf paida ho jayega dan hati-hati akan berpecah belah aur kaam ki jaan nikal jayegi dan roh kerja ini akan terangkat kaam rasam ban jayega kerja akan jadi adat aur logon ke dilon se iski azmat waqt khatam ho jayega dan kepentingan kebesaran kerja akan terkeluar daripada hati orang fir hum bhi mayus hoke baith jayenge dan kita akan jadi putus asa dan tak buat kerja isliye mere dosto is kaam ki jaan aur is kaam ki rooh mujahidah jadi tuan-tuan yang mulia roh kerja ini ialah mujahadah islam ki rooh mujahidah kerja islam roh islam adalah mujahadah dushmanon ne mehnat karke har naqshe se mujahidah khatam kar diya musuh-musuh islam mereka telah usaha untuk keluarkan mujahadah daripada semua aspek-aspek agama kita tayus ka naqsha qaim kar diya mereka telah usaha untuk wujudkan keadaan kesenangan kemewahan haram raat ka naqsha qaim kar diya mereka telah wujudkan keadaan kesenangan dan kemewahan aaj madrasah mein tayus ke naqshe qaim ho gaye dalam madrasah kita pun ada keadaan kemewahan haram raat ka naqsha qaim ho gaye ada kesenangan takleef naam ki bhi nahi rahi nama kesusahan pun tak ada lagi dah isliye ruh nikal gayi oleh kerana itu ruh telah terkeluar daripada badan islam ki shakal maujood hai ruh nahi hai bentuk islam ada ruh tidak ada ilm ki shakal maujood hai ruh nahi hai ilm bentuk ilmu ada tapi ruh tidak ada yahi hal khanqahon ka hai inilah khanqah tempat zikir pun macam tu juga tayus ke nafse aa gaye telah datang keadaan senang lenang mewah rahat aaram ke nafse aa gaye sudah datang keadaan senang sahulat ke nafse aa gaye kemudahan zikr ki shakal hai rooh nahi ada bentuk zikir tidak ada roh isliye mere dosto aaj puri duniya mein islam shaklan maujood hai andar se rooh nikli hui hai unhe kehna itla tuan-tuan di islam semua bentuk semua aspek-aspek islam ada hanya bentuk saja tidak ada roh islam tayus ke nafsu se aur sahulaton ke nafsu se duniya mein nahi phailega agama islam tidak akan tersebar dalam dengan bentuk kesenangan kemewahan Islam dunia mein qurbani aur mujahadon se pehle Islam akan tersebar dengan pengorbanan dan mujahadah jo Islam ki ruh aur jaan hai itulah ruh dalam ruh dan nyawa Islam isliye har purane se purane saathi ko aur har naye se naye saathi ko qurbaniyon ke saath chalao ye oleh kerana itu tuan-tuan semua orang-orang lama dan juga orang-orang baru kita mau jalankan kendalikan mereka dengan pengorbanan yaad rakhna fikron ko jama karne ke liye aur qurbaniyon par chalane ke liye mashwara hai tuan-tuan yang mulia kena ingat bahawa untuk menyatukan fikir dan mengendalikan kerja dengan pengorbanan itulah mesyuarat sahulaton par chalane ke liye mashwara nahi mesyuarat bukan untuk kita nak melaksanakan kemudahan dan kesenangan dimaghi planning ke liye mashwara nahi mesyuarat bukan untuk pemikiran pakai akal kaam ke fikr ke liye mashwara kita mashwara dengan kerisauan fikron ko jama karne ke liye mashwara untuk kita nak menyatukan kita punya kerisauan taqazon ko sochne ke liye mashwara untuk fikirkan tentang taqaza taqazon par pura karane ke liye mashwara hai mashwara untuk kita nak sampurnakan taqaza taqazon ko aage badhane ke liye mashwara hai taqaza untuk majukan mashwara untuk majukan taqaza ek saathi ko qurbaniyon par uthane ke liye mashwara hai untuk majukan setiap orang rakan seusaha kita atas pengorbanan ek ek saathiyon ki istidad aur salahiyat ke aitbar se unko istemal karne ke liye mashwara hai supaya kita dapat gunakan setiap orang mengikut dia punya kemampuan dia kebolehan dia untuk inilah mesyuarat ek aadmi ke andar salahiyat hai pure majme ko uthane ki tashkil karne ki ada orang dia ada kebolehan untuk nak bangunkan satu majma satu kumpulan yang besar untuk tashkil mereka aur usko aapne pani pilane par laga diya tapi kita gunakan dia untuk apa bagi minum khidmat bagi minum kepada orang ye mashware mein khianat hai ini khianat dalam mesyuarat kita aapne uski istidad ke mutabik uske sath faisla nahi kiya kita tak buat keputusan mengikut dia punya kemampuan dan kebolehan dia samjhe aur ek aadmi ja kar ke gaon mein achhi tarah se kaam kar sakta hai ji ek aadmi gaon mein ja ke dehaton ko utha sakta hai kaam kar sakta hai ada orang yang boleh buat kerja di kampung-kampung dan boleh bangunkan kerja di kampung-kampung aapne usko markaz ke jhadu dene mein laga diya kamu telah gunakan dia untuk sapu di markaz ye uske sath khianat hai amanat nahi hai kita telah khianat tidak ada amanah isliye mere dosto buzurgo mashwara ko amanat da amanat banao amanat jadi kita mau jadikan mashwarat sebagai amanah ye amanat hai ini adalah amanah ye puri ummat ki salahiyat aur puri ummat ko jaan maal ka sahi istemal karne ka ye mashwara hai Mesyuara ini adalah untuk menggunakan seluruh diri dan harta seluruh umat untuk usaha agama. Umat ka jaan sahi kharch ho.
supaya kita dapat gunakan ke masa kamal sahih kharch ho, masa umat ini dengan betul, harta umat ini dengan betul, umat ka waqt sahih kharch ho, supaya mereka gunakan diri mereka dengan betul. Uske liye Allah ne mashwara diya hai, untuk inilah kita diberi mashwara. Jab is tarah se mashwara hum karenge to mere dosto dil bhi judega. Kalau kita buat mashwara dengan ini cara ini, insyaallah tuan-tuan hati kita pure honge dan kita punya takaza pun disempurnakan, sathiyon ke andar sifat paida honge dan kawan-kawan kita akan dapat sifat dalam diri mereka. Manne ki sifat paida hogi, kita akan dapat sifat taat. Mujahide ki sifat paida hogi, kita akan dapat sifat mujahada. Aur Allah ke samne rone dhone ki sifat paida hogi, kita akan dapat sifat untuk menangis di hadapan Allah. Khidmat aur tawazu ki sifat paida hogi, kita akan dapat sifat khidmat dan tawadu. Aur sari sifat hasana se muzayyan hota chala jayega, semua sifat-sifat yang baik akan dizahirkan. Aur sari sifat jo ghaliza hain, razila hai, woh uski zindagi se nikalti chali jayegi. Tumhari sifat-sifat yang buruk, yang keji akan keluar daripada kehidupan kita. Isliye mere dosto mashware ki ahmiyat hai. Oleh kerana itulah tuan-tuan, mashwara ni sangat penting. Mashwara ko mashwara bana ke karenge, kalau kita buat mashwara sebagai mashwara, fir hame apni zaat ka sirf fikr nahi karna hai. Bukan hanya kita fikir diri kita sendiri sahaja. Sirf hame apni masjid ka fikr nahi karna hai. Bukan hanya fikir masjid kita sahaja. Sirf hame apne mulk ka fikr nahi karna hai. Bukan hanya fikir untuk negara kita sahaja. Balki hum alami fikr ke sath mashware mein baithenge. Tapi kita bila duduk dalam mashwara dengan fikir alami, aur apni apne mashwaron mein pehle bada bada bade bade taqaze sochenge. Dan dalam mashwara kita mula-mula kita bermula dengan takaza-takaza yang besar dulu. Chote takaze zimn mein pure ho jayenge. Takaza-takaza yang kecil akan diselesaikan dengan begitu saja. Isliye hamari zaat ki fikr se lekar, hamare ghar khandan ki fikr se lekar, hamari masjid ki fikr se lekar, hamare pure ilaqe aur halqe ki fikr se lekar, hamare pure zile aur sube ki fikr se lekar, hamare mulk aur alam ki fikr hamare dehno mein aa jaye. Jadi tuan-tuan, bersama-sama dengan fikir diri kita, keluarga kita, kampung kita, bandar kita, fikir untuk negara kita, kita mau juga ada fikir untuk seluruh alam. Bersama dengan semua fikir-fikir ini, kita mau ada fikir untuk seluruh alam, semua manusia. Sahabe kiram sare ke sare jama hue, para-para sahabat mereka telah berkumpul. Huzur ne unse pucha batao namaz ke liye kaise jama kiya jaye. Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya mereka, macam mana kita nak panggil orang untuk sembahyang. Har ek ne apni apni raaye dena shuru kiya. Setiap orang bagi cadangan masing-masing. Kisi ne kaha ya Rasulullah ghanta bada diya jaye. Ada orang kata kita kena bunyi loceng. Aapne unki raaye pasand nahi kiya. Nabi tak terima. Kisi ne kaha bigul baja diya jaye. Ada orang kata kena bunyi seruling. Nabi tak. Kisi ne kaha ek pahad unchai pe chadh karke as-salat as-salat jamia keh diya jaye. Ada orang kata berdiri di atas tempat yang tinggi dan kata as-salat as-salat jamia. Kisi ne kaha naqus baja diya jaye. Ada orang kata bunyi seruling. Nasrani bajate. Tapi di mana Nasrani? Is qisam ki bahut si raaye sahaba ki aayi. Banyak cadangan-cadangan. Lekin aapne kisi ki raaye ko pasand nahi farmaya. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak suka mana-mana cadangan. Aur koi faisla nahi hua. Dan Nabi tidak buat apa-apa keputusan. Sare sahaba bade afsos ke sath uthe. Semua sahaba-sahaba mereka bersurai dalam keadaan sedih. Sab bade dardmand fikrmand hokar ke apne-apne gharon par laute. Semua balik dalam keadaan mereka risau dan fikir. Aur har ek koi gham sawar tha. Huzur sallallahu alaihi wasallam ne ek mashwara humse maanga aur humne raaye di aur aapne pasand nahi farmaya. Setiap mereka risau. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah minta cadangan dan kita telah bagi cadangan, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak setuju, tak terima. Macam mana mereka semua risau tentang perkara ini. Jab mashware mein koi baat tay na ho sake to har aadmi fikrmand ho jaye. Bila dalam mashwara tak dapat buat sesuatu keputusan, setiap kita kena ada risau. Har aadmi ke andar nidamat aur sharmindagi paida ho jaye. Setiap orang kena ada perasaan penyesalan dan malu dalam setiap. Har aadmi ke andar afsos aur gham paida ho jaye. Setiap orang kena ada perasaan penyesalan dan sedih. Ki hamari naaili ki wajah se kaam tay nahi hua. Kerana kita punya tidak tahu macam mana bekerja, itulah tak dapat buat keputusan. Hamari fikri ki wajah se takaza pura nahi hua. Kerana kita tidak ada risau lah, takaza tak boleh sempurnakan. Ye fikr aur ye gham andar mein paida ho jaye. Perkara perasaan ini model hati kita. Sare sahaba ghamzada hokar, semua sahabat balik dalam keadaan sedih. Fikrmand hokar, dalam keadaan yang sedih. Apne apne gharon par laute. Sab balik ke rumah masing-masing. Ek sahabi ke khwab mein do farishte aaye. Satu sahabat telah mimpi dua malaikat. Abdullah bin Zaid bin Rabih radhiyallahu ta'ala. Abdullah bin Zaid bin Rabih radhiyallahu anhu. Aur un farishton ke haath mein unhone naqus type ka koi cheez dekhi. Dalam tangan satu malaikat, dia nampak mereka pegang satu macam terampet, alat bunyi-bunyian. Jo bada khubsurat tha. Dia cantik.
Aur uske andar se badi badi achhi awaz aa rahi thi. Dan keluar bunyi yang baik daripada sedap. Is sahabi ne khwab mein kaha ye hame de do. Sahabat ini kata bagi tahu malaikat tu bagilah saya benda tu alat tadi. Tu pusat tum kya karoge isko? Malaikat tanya apa kamu nak buat dengan alat bunyian ni trompet ni? Unhone kaha ke hamare nabi namaz ke liye bulana chahte hain humko jaake pesh karenge. Iski awaz bhi badi achhi hai aur bahut dur tak ja rahi hai aur iske liye le rahe hain. Sahabat tu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta macam mana nak panggil orang untuk sembahyang dan kamu punya alat trompet tadi bagus, suara dia bagus, merdu dan boleh sampai jauh, saya akan bagi ini perkara ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tun farishton mein se ek ne kaha qiyamah mein isse behtar cheez na bata do. Salah satu daripada malaikat tadi, dua orang tadi kata, maukah saya bagi tahu kamu satu cara yang lebih baik lagi? Kaha zarur batao. Sahabat kata bagi tahu lah. To us farishte ne khade hokar ke azan sikhaya. Malaikat itu dia berdiri dan dia telah laungkan azan. Ye sahabi foran uske alfaz yaad kar liye. Sahabat tadi dia telah terus hafal lafaz-lafaz. Subah savere sabse pehle uthte hi janab Rasulullah SAW ki khidmat mein hazir hue. Sahabat tu terus pagi bangun pagi saja terus pergi jumpa Rasulullah SAW. Aur aapki khidmat mein jaake khwab bayan kiya. Dan dia telah jumpa Nabi dan beritahu Nabi mimpi dia. Huzur SAW khush ho gaye. Nabi sallallahu alaihi wasallam gembira. Aur kaha Allah ne masla hal kar diya. Dan telah suruh dia azan. Ab teri fikr par Allah ne hal kar diya. Kata, Allah Taala telah selesaikan masalah dengan sahabat. Sare sahaba ko bulaya aur bula kar ke Hazrat Bilal se farmaya jaise ye keh raha hai aise azan do. Dan telah panggil semua sahabat-sahabat, padu panggil Bilal radhiyallahu anhu dan kata macam azanlah macam mana dia beliau kata azan macam tu. Us din se leke aaj tak aur aaj se leke qiyamah tak ye azan usi tarah se di ja rahi hai. Daripada hari itu sampai hari ini, daripada hari ini sampai kiamat, azan akan dilaungkan seperti mana yang diberitahu dalam mimpi kepada sahabat. Abis sebab kisko mil raha hai? Semua pahala-pahala itu siapa akan dapat? Jo sahabi sabse zyada dardmand hokar, fikrmand hokar ghar par lote, Allah ne unko azan ka tareeqa sikhaya. Jadi sahabat yang telah balik dalam keadaan paling risau, paling sedih, paling fikir atas perkara ini, Allah Ta'ala telah buka paham kepada dia. Baad mein aur bhi sahabah ne yahi khwab dekha tha. وہ بھی آئے اور انہوں نے بیان کیا لیکن وہ پہلے صحابی وہ آئے selepas itu ada juga sahabat-sahabat lain mereka pun datang dengan cadangan yang sama juga macam sahabat tadi tapi telah dialah yang pertama sekali datang dengan cadangan itu اسی لئے اللہ نے امت کی شان بیان کیا لعلہم يتفکرون لعلہم يتذکرون یہ سارے کی ساری جو قرآن میں آیتیں ہیں یہ اس امت کے لئے ہیں یہ امت فکر مند ہے یہ امت جو ہے سوچنے والی ہے یہ امت فکر کرنے والی ہے یہ امت تدبر کرنے والی ہے یہ امت غم کھانے والی ہے ہر امور پر میرے دوستو یہ امت جمع ہونے والی ہے اللہ نے جگہ جگہ قرآن میں اس امت کو یہ خطاب دیا jadi oleh kerana itulah Allah Subhanahu wa taala dalam Quran banyak tempat dalam Quran Allah taala telah ceritakan kelebihan dan sifat-sifat umat ini bahawa umat ini adalah umat yang sentiasa risau atas sesuatu perkara, fikir tentang sesuatu perkara, mereka plan, mereka fikir macam mana nak buat sesuatu dengan sebaik-baiknya. Mereka sentiasa ada kerisauan tentang sesuatu perkara supaya dapat dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Allah telah ceritakan dalam Quran dalam tempat-tempat yang berlainan. Isliye sara majma niyat kare insyaallah koi kaam beghair mashware ke nahi karenge. Oleh kerana itu tuan-tuan kita semua buat insyaallah buat keputusan kita tidak akan buat apa-apa pun tanpa mesyuarat insyaAllah. Apne ghar se lekar, apni masjid se lekar, apne halqe se lekar, aur apne mulk se lekar, apne sube se lekar, pure alam ka kaam mashware se karenge. Jadi sama ada urusan rumah tangga kita, ataupun mohalla kita, ataupun kita punya bandar kita, halka kita, bandar kita, ataupun negara, semua perkara kita akan buat dengan mesyuarat. Har jagah hum sare ke saath sari mashware ke pabandh hain. Semua kita ini semua mau terikatkan diri kita kepada mesyuarat. Ye nahi ki do teen saathi milkar ke mashwara kar liya. Bukan hanya beberapa orang saja duduk untuk mesyuarat. Nahi, koi kaam aa jaye to sabko jodo. Bila ada apa-apa urusan kita kena kumpulkan semua orang. Aur sabko jod kar ke raaye mashwara karke mashwara karo. Bila semua dah kumpul kita tanya cadangan dan buat keputusan. Yaad rakhna isse jod paida hoga. Dengan itu akan wujud satu hati. Isse ikhtilaf nahi hoga. Tidak akan wujud pecah belah. Warna aapne kisi ko nahi bulaya.
Kalau kita tak panggil siapa-siapa, abegar uske bulaya apne mashwara kar liya, tanpa panggil dia kita telah buat mashwara, aur apne faisla kar liya, dan telah buat keputusan, aur socha wo aadmi ek aadmi nahi to uski kya zarurat hai. Kalau kita kita oh dia satu orang saja dia ada tak ada apa-apa. Ye ek aadmi bhi bahut bada fitne ka sabab ban sakta hai. Aur satu orang itu pun boleh jadi asbab untuk fitnah yang besar. Alam ko khatam karne ke liye ek majlis ki til kafi. Jadi untuk kita nak tabakkarkan seluruh alam satu majlis sudah cukup. Usi tarike se is kaam ko khatam karne ke liye ek aadmi ki mukhalifat kafi. Kalau kita na binasakan kerja ini satu orang pun sudah cukup. Kalau dia bangun fitnah akan rosak kerja ini. Isliye hame apne aap ko aur is kaam ko fitno se bachana. Jadi kita kena selalu pelihara diri kita dan juga kerja ini daripada fitnah. Fitnah beusuliyon se aata hai. Fitnah datang bila kita tak ikut usul. Jahan usul tutenge wahan fitnah aa jayega. Bila kita langgar usul akan wujud fitnah. Isliye Mawlana sahab ne farmaya हमारे दावत के उसूल ही हमारे लिए किला है यदि ओले करना इतुला मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह कहता dalam usaha agama ini usul kita itulah kita punya kubu kita kota kita जो उसूलों पर चलेगा वो किले के अंदर महफूज है siapa yang bawa usaha ikut usul dia dalam kota dalam kubu जो मसूलों से नहीं चलेगा वो किले से बाहर हो गया dan kalau siapa yang tak ikut usul dia dalam bahaya dia tidak dalam perlindungan वो फितना बनेगा Dia akan jadi fitnah. Aur se fitna phailega. Dan dia akan sebarkan fitnah. Yaad rakhna fitna sabse bada jurm hai aur sabse bada guna hai. Fitna inilah dosa yang besar. Al fitnatu ashadd min al qatl kaha gaya. Fitna jo hai qatl se zyada sakht hai. Fitna ini lebih dahsyat dosa daripada membunuh. Isliye mere dosto fitna syaitan paida karta hai. Syaitan akan wujudkan fitnah. Ab fitna kaise paida hota hai? Jab usul toota hai. Macam mana fitnah akan datang bila kita tak ikut usul? Usul kap tootta hai? Jab aadmi apne aap ko haqdar samajhta hai ki main ab kaam wala ban gaya. Jadi macam mana usul akan dilanggar bila satu orang anggap dialah yang tahu segala-galanya, dialah yang syaitan kata tu to bahut purana ho gaya. Syaitan kata apa? Kamu orang lama. Ab tujhe kisi se poochne ki kya zarurat? Kamu tak perlu tanya siapa-siapa pun. Mashallah sab teri baat mante hain tu kaam kar. Semua orang akan ikut kamu. Buatlah kerja. Semua akan ikut tangan kamu. Fir wo apne aap ko mashwara ka paband nahi samajhta. Dan oleh kerana itu dia anggap dia tak terikat, tak perlu mashwarat. Apni marzi se apne ilaqe mein kaam shuru kar deta hai. Dia akan mula buat usaha di kawasan ikut kehendak dia sendiri. Aur samajhta sare log mere sath jude hue hain. Dan dia ingat semua orang akan ikut dia. Halanki usse fitna wujud mein aa jayega. Padahal dia akan jadi asbab untuk fitnah wujud di tempat itu. Yaad rakhna. इसलिए मेरे दोस्तों कब किस वक्त वो फितना बन जाएगा वो अल्लाह के इल्म में है वो कब किस वक्त फितना बनेगा वो अल्लाह के इल्म यदि बिला orang macam ni dengan usaha yang dia buat bila akan jadi fitnah itu dalam pengetahuan Allah uska fitna usko kaam se mehroom kar dega dan fitnah itulah yang akan menjauhkan dia daripada kerja ini isliye isse hamesha aadmi ko bachna chahiye aur Allah se panah maangna chahiye oleh kerana itu tuan-tuan kita kena selalu melihara diri daripada perkara ini dan sentiasa minta Allah Taala lindung kita daripada perkara ini ya Allah humko kaam ka bana de kaam ke liye fitna na banaye ya Allah jadikanlah kami untuk kerja ini janganlah jadikan kami fitnah dalam kerja ini ek aadmi kaam kar raha hai satu orang bahut usaha purana ho gaya hai sudah jadi orang lama aur uske dil mein aa gaya ki ab main shura ka ahl ho gaya nah hati dia sudah datang perasaan saya layak untuk jadi shura ab main ameer banne ke qabil ho gaya saya sudah layak untuk jadi ameer ab to mujhko shura mein le lena chahiye patutnya saya kena jadikan saya dijadikan shura aur uske liye tarkeeban soch raha hai dan dia pikir planning macam mana boleh jadi shura yaad rakhna jis din iske dil mein ye baat paida hui ki main shura ka ahl ho gaya usi din se wo Allah ki nazar se girna shuru ho jayega tuan-tuan yang mulia kena ingat bila dalam hati dia sudah ada perasaan dia patut dilantik sebagai syura maka mulai saat itu dia mula jatuh daripada pandangan Allah aur agar kisi wajah se tarkeebon se wo mashware mein dakhil ho gaya aur syura ka member ban gaya to use khair nahi aayegi fitna wujood mein aayega dan begitu juga tuan-tuan yang mulia kalau dia dengan dia punya perancangan dengan dia punya cara perancangan dan sebagainya telah masuk dalam syura telah dilantik sebagai syura melalui dia kebaikan tak akan datang fitnah akan datang jiske dil mein ho ki main ameer ban jaau ya main shura ban jaau aur kisi wajah se wo ban bhi gaya to allah ki madad uske sath nahi hogi siapa-siapa yang ada keinginan untuk jadi shura ataupun jadi ameer dan dia telah pun dilantik sebagai ameer ataupun shura melalui dia kebaikan tak akan datang
इसलिए मेरे दोस्तों इससे डरना चाहिए बोले करा नहीं तो तुन तुन किते के ना थको तो ना पकारे हमको शूरा वाला बनने के लिए काम नहीं करना है किते बुका बो उसा गाम उन तो जादी आली शूरा हमको मशहूर होने के लिए काम नहीं करना है तब जंगम बकरजे नहीं उन तो जादी मशहूर हमको तो मकबूल होने के लिए काम करना किते बकरजे नहीं उन तो जादी मकबूल अल्लाह के काबिलियत से काम नहीं चलता दावत का करजा आगामा नहीं तेरा जालान दंगान किते ने कबोलेहान दावत का काम कबूलियत से चलेगा उसे दावा नहीं जालान दंगान dengan kabuliyat dengan penerimaan Allah dunia ka kaam to qabiliyat se chalta hai aur aqal se chalta hai urusan dunia jalan dengan kebolehan dan kepandaian manusia aur deen ka kaam qabuliyat se chalega aur mashware se chalega dan usaha agama jalan dengan penerimaan Allah kabuliyat dan dengan mashwarat yaad rakhna isliye is kaam mein qabuliyat chahiye jadi oleh kerana itu tuan-tuan dalam kerja ini kita mahu supaya kita diterima oleh Allah isliye har aadmi apne aap ko Allah ke haan qubool karwaye oleh kerana itu setiap kita kena usaha supaya Allah terima kita apne aap ko maqbool karaye jadikan diri kita diterima di oleh Allah mere dosto Hazrat Maulana Ilyas Sahab Rahmatullah Alaih ne Allah se rodh ho karke mujahida qurbani de karke kaam ko qubool karwa liya jadi tuan-tuan yang mulia Maulana Ilyas Rahmatullah Alaih dengan menangis dan doa kepada Allah dengan mujahadah dan korban dia telah usah dan sehingga Allah Taala telah terima kerja ini kaam to chalega kerja ini akan berterusan tuan-tuan aur Allah apna kaam ka fasikon se bhi chala dega Allah Subhanahu Taala dengan orang-orang fasik pun fajir pun Allah akan mengendalikan kerja ini fasikon se bhi Allah din ka kaam le leta orang-orang fasik pun Allah akan gunakan untuk kerja ini Allah ko kisi ki parwah nahi hai Allah tidak perlu kepada siapa pun Allah beniaz hai Allah Taala adalah tidak perlu bergantung kepada Allah ka kaam koi nahi kare to Allah ghair muslimon ko islam dekar apna kaam chalayenge kala siapa-siapa tak buat kerja ini Allah Taala boleh bangunkan orang bukan Islam Islamkan mereka dan buat kerja ini yaad rakhna khuda apna kaam fasikon se le leta hai dengan orang-orang fasik pun Allah ambil kerja dia kaam to Allah ke yahan maqbool ho chuka hai kerana kerja ini telah diterima oleh Allah ab hum sab apne bare mein socha hum kya ho rahe hain kita tuan-tuan kena fikir setiap kita kena fikir diri kita sendiri macam mana kita diterima oleh Allah yaad rakhna agar hamare andar tawazu badh rahi hai kalau kita dalam diri kita ada tawadu hamare dil mein mohabbat badh rahi hai dan kita dalam diri kita kasih sayang bertambah hamare dil mein kaam ki azmat badh rahi hai dan kebesaran kerja ini bertambah dalam hamare andar itaat badh rahi hai dan ketaatan bertambah hamare andar fikr badh rahi hai dan kerisauan bertambah hamare andar kaam mashware se karne ka jazba badh raha hai dan kita punya jazba untuk buat kerja dengan mashwarat bertambah to samjho ki hamare andar qubuliyat aa rahi hai inilah tanda-tanda bahwa kita diterima oleh Allah aur agar ye baat nahi paida ho rahi hai kala pakara pakara ne tidak ada dalam diri kita hamare andar ananiyat aa rahi hai datang sifat anania kakuan nafsaniyat aa rahi hai datang sifat nafsu ikut nafsu ghurur aur ghamand aa raha hai datang sifat takabbur apna koi maqam samajh rahe hain dan kita anggap ini satu kedudukan kita log mera ikram kare dan supaya orang lain buat kerja saya log mere liye sawari pesh kare supaya orang akan mereka akan bagi kenderaan untuk saya log mujhse bayan karaye orang akan suruh saya bayan log mujhko apne paas le jaye mereka akan bawa kita sama-sama mereka agar ye andar mein paida ho raha hai to samjho ki hum gair maqbool ho rahe hain kalau lah sifat-sifat macam ni ada dalam diri kita tuan-tuan anggap fahamlah bahawa kita tidak diterima oleh Allah log samjhe ki ye waqi kaam ka aadmi hai orang akan anggap inilah orang yang bekerja pak inilah orang yang log samajh rahe hain ki waqai ye qurbani dene wala aadmi hai inilah orang yang bagi pengorbanan untuk agama log samajh rahe hain waqai ye kaam kar raha hai inilah orang yang bekerja to iski tarakki ho jayegi dan dia akan maju lekin ye apne aap ko na samjhe main qurbani de raha hu tapi jangan dia sendiri fikir bahwa saya sedang memberi pengorbanan ye na samjhe ki main kaam kar raha jangan dia anggap bahawa dia bausa tab to iski tarakki hogi dia tidak akan dapat kemajuan kalau dia fikir dia yang buat kerja aur ye bhi samajh jaye nahi waqai main qurbani de raha hu kalau kita anggap saya lah buat pengorbanan jaisa ki log mere bare mein gumani kar rahe hain gumaan kar rahe hain tab gimana orang semua anggap aur waqai main kaam kar raha hu memanglah saya yang buat kerja jaisa ki log mere bare mein gumaan kar rahe hain tab gimana orang sangka tentang saya yaad rakhna Allah ko ye baat bilkul na pasand jadi tuan-tuan mau faham bahawa Allah tak suka perkara ini do hal se khali nahi hoga
Dua hal se khali nahi hoga. Dua keadaan kita tidak akan terlepas daripada dua keadaan. Aise aadmi ko Allah maut de denge aur samjhayenge logon ko, dekho ye kaam nahi kar raha to main kar raha hu. Ya Allah aise aadmi se kaam chheen lenge aur hata denge kisi wajah se aur Allah samjhayenge ye kaam kar nahi raha tha main kaam kar raha tha. Khuda is kaam mein ghair ki nisbat ko bardasht nahi karta. Jadi tuan-tuan yang mulia, kalau orang semua fikir dia lah buat kerja dan dia pun kata dia lah yang buat kerja dia. Jadi orang macam ni sama ada Allah Ta'ala akan bagi dia maut, Allah akan matikan dia untuk bagi tahu semua orang bukan dia yang buat kerja, aku yang buat kerja, ataupun Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan singkir dia daripada kerja ini, dia tak buat kerja, untuk tunjuk orang bukan dia yang buat, aku yang buat kerja ini. Tuan-tuan, Allah Ta'ala tak boleh terima bila kita hubungkan kerja ini dengan siapa-siapa selain daripada Allah. Yang buat kerja ini hanya Allah saja. Yaad rakhna, isliye Allah se is kaam mein darna chahiye. Oleh kerana itu tuan-tuan, kita kena sentiasa bertakut-takut kepada Allah dalam darte hue kaam karoge to mehfooz rahoge. Kalau kita buat kerja ini dengan takut, dengan ikut tertib, kita akan selamat. Pus-pus ke kaam karoge to mehfooz rahoge. Kalau kita buat kerja ini dengan kita sentiasa tanya kepada orang lain, kita akan selamat. Mashware se kaam karoge to mehfooz rahoge. Kalau kita buat kerja dengan masyarat, kita akan selamat. Warna mere dosto, syaitan humko uchak lega. Kalau tidak tuan-tuan, syaitan akan tarik kita keluar. Sabse bada syaitan hamara dushman hai. Paling syaitan lah paling musuh kita yang paling besar. Sabse bada dushman hamara nafs hai. Musuh yang paling besar kita ialah nafsu kita. Har waqt isse chaukanna rehna chahiye. Kita sentiasa kena berhati-hati. Kabhi isse befikr nahi rehna chahiye. Jangan bila-bila pun kita berpuas hati, tenang tentang perkara. Kab kisko kis gadde mein gira de, mere dosto kuch nahi kaha ja sakta. Tak tahu tuan-tuan, bila macam mana dia akan jatuhkan kita, kita tak tahu. Isliye Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu farmate hain, murdon ki ittiba karo, zindon ki ittiba mat karo. Oleh kerana itu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kata, kamu kena belajar daripada orang yang mati bukan orang yang hidup. Zindon ka koi etbar nahi hai. Karena orang yang hidup ini tak boleh nak ikut. Pata nahi kis hal mein unka intiqal hoga. Tak tahu bila-bila mereka akan mati. Lekin jo log murda ho chuke hain, wo kamyab ho gaye hain, wo sahabe kiram. Jadi mereka yang telah meninggal, mereka telah berjaya, mereka inilah para-para sahabat. Isliye sahabat ki itiba karo. Oleh kerana itu kamu ikutlah para-para sahabat. Yaad rakhna, hamare mamba, hamare peshwa, hamare qudwa, hamare rehbar, hamare rehnuma kaun hai? Sahabe kiram. Jadi tuan-tuan yang mulia, siapakah orang yang memandu kita, siapakah yang memimpin kita, siapakah yang patut jadi kita punya turut ikut, ialah para-para sahabat. Hamare liye har kaam mein namuna aur usool sahabe ikram ki zindagi. Untuk kita tuan-tuan, dalam setiap perkara contoh kita, usul kita adalah daripada para-para sahabat. Isliye hamare kaam mein sare usool sahaba ki seerat se liye gaye. Oleh kerana itu tuan-tuan, semua usul-usul dalam kerja kita diambil daripada kehidupan para-para sahabat. Hamare is kaam mein koi bhi ek tareeqa nabi aur sahaba ki seerat ke khilaf nahi hai. Dalam kerja kita tidak ada satu cara pun yang berlawanan dengan cara Nabi dan sahabat. Sub Quran hadis ki roshni se usul liye gaye. Semua usul diambil daripada Quran dan hadis. Isiliye kisi ne arz kiya Maulana Sussar Abdullah Ali se, aap koi tabligh ke usul ki kitab likh dijiye. Oleh kerana itu ada orang bagi tahu Maulana Yusuf Rahmatullah Ali supaya Maulana Yusuf keluarkan satu buku kitab tentang usul-usul dalam tabligh. Taki baad mein aane walon ko koi ikhtilaf na ho. Supaya orang-orang yang datang berusaha kemudian mereka tidak akan berpecah belah. Aapke usul dekhte jayenge aur tabligh mein chalte jayenge. Mereka buat usaha apa-apa pandu kepada buku usul. To farmaya hamara koi usul nahi hai. Maulana Yusuf Rahmatullah Ali kata dalam usaha agama kita tak ada usul. Hamare usul sahaba hai. Usul kita ialah para-para sahabat. Isliye maine hayatus sahaba likh diya. Oleh kerana itu saya telah tulis kehidupan para-para sahabat. Hayatus sahaba har dai ke liye usul hai. Hayatus sahaba, kita ikut hayatus sahaba. Har dai ke liye tareeqe hayat hai. Hayatus sahaba adalah cara hidup untuk setiap orang yang da'wah. Har mauke ke sahaba ke waqiat likhe gaye. Dalam setiap keadaan, setiap tempat, setiap masa ada contoh-contoh yang telah ditunjuk oleh sahabat yang ditulis dalam hayatus sahaba. Isliye hame hayatus sahaba ka mutala gehrai se karna chahiye. Oleh kerana itu kita kena tilaah hayatus sahaba, baca hayatus sahaba dengan fikir. Jo hayatus sahaba padhega wo da'wat ke usoolon par qaim ho jayega.
Siapa yang baca ayat sahabat dengan dalam-dalamnya, dia akan faham usul-usul dalam usaha agama. Uske andar sahabat se mohabbat paida ho jaye. Mereka akan dapat cinta kepada sahabat. Uske andar akhirat ka fikr paida ho jaye. Mereka akan ada fikir untuk akhirat. Uske andar kaam karne walon ki qadr paida ho jaye. Mereka ini akan, orang macam ini akan dapat menghargai orang yang berusaha agama. Kaam karne wale kaise hote hain? Macam mana orang yang berusaha agama? Uski pehchan iske dil mein Allah dal denge. Allah Taala akan masukkan hati mereka, tanda-tanda itu Allah akan masukkan hati orang macam ini. Kaam karne walon ki qadr kare. Dia akan menghargai setiap orang yang berusaha agama. Kyon qadr karega? Kenapa dia akan menghargai? Kyon maut ka hal Allah ko malum hai. Kenapa keadaan mati Allah akan tahu. Kaun kis hal mein marega? Allah saja tahu siapa mati dan apa keadaan. Allah ko malum hai. Allah yang tahu. Yaad rakhna, Allah ko malum hai. Ek waqia likha aap logon ne suna hoga. कि एक मुअज्जिन ने 32 साल अजान कही देखा ada satu kisah di mana satu muazin dia azan selama 32 tahun एक रास्ते से गुजर रहा था satu dia ikut satu jalan dia jalan एक नصرानी खूबसूरत लड़की नंगी बैठी हुई थी dan dia telah melihat mata dia telah kena pandangan dia kena satu perempuan Kristian dalam keadaan telanjang dia उसको देख के आशिक हो गया dia tengok perempuan tu dia sudah cinta kepada perempuan अपना दिल उसको दे दिया Dia telah cinta, jatuh cinta kepada perempuan. Uske walidain ke pas gaya. Dia pergi kepada ibu bapa dia. Kaha mujhse mera us ladki se apni ladki se nikah kar do. Kawinkanlah saya. Saya mau kawinkan anak perempuan kamu. Usne kaha tum musliman ho. Tum hamari ladki se nikah nahi kar sakte. Orang ibu bapa perempuan Nasrani kata, kamu orang Islam. Macam mana boleh kawin dengan anak saya? Hum to Nasrani log hain. Kami orang Kristian. Tumko Islam mazhab chhodna padega. Kamu kena tinggalkan Islam dulu. Usne kaha apna Islam mazhab chhod denge. Dia kata saya sedia tinggalkan Islam. Kata, "Tumhari zuban se tumhari baat nahi manenge." Hanya dengan kamu cakap saya tinggalkan Islam, kami tak percaya. Tumhe amli pesh kadam uthana padega. Kamu kena tunjuk kami secara praktikal. Tumko sugar ka gosht khana padega. Kamu kena makan daging babi. Aur tumko sharab peena padega. Kamu kena minum arak. Fir hum samjhenge tumne apna Islam chhod diya. Barulah kami akan terima bahwa kamu telah tinggalkan Islam. Kaam iske liye taiyar. Dia kata saya sedia. Gaya sal bagaya sugar ka gosht khaya. Dia makan daging babi. Aur sharab piya. Dan juga minum arak. Sharab kabhi nahi piye tha. Tak pernah minum arak. Sugar ka gosht kabhi nahi khaya tha. Tak pernah dia makan babi seumur hidup. Nasha, nasha mein chur ho gaya. Dan dia telah mabuk dalam keadaan. Aur kaha is kothe par chadh jao upar meri ladki jaake mil lo. Dan orang tu dia dibawa kamu naik atas, isteri anak saya akan naik atas jumpa kamu. Sudah tumhara nikah ho gaya. Kamu sudah dinikahkan dengan anak saya. Sidhi par chadh raha tha. Dia naik tangga nak pergi atas. Nasha mein chur tha. Dia telah mabuk. Wais uska pair fisra. Dia telah jatuh. Niche gira mar gaya. Dan dia telah jatuh dan dia telah mati. Socho kaun tha? Siapa dia? Siapa dia tuan-tuan? Jisne 32 saal azan kahi hai. Dia telah jadi azan. Jisne 32 saal namaz padhi hai. 32 dan 2 tahun azan semayang. Jo azan deta hai namaz bhi padhta. Ada orang dia azan dia semayang. Lekin uski azan aur namaz ne koi kaam nahi diya. Tapi dia punya azan, dia punya semayang, tak boleh selamatkan dia. Aur iman salb ho gaya. Dan dia telah mati dalam keadaan tak ada iman. Isliye mere dosto darna chahiye. Bata rahe mera khatma kis hal par hoga. Oleh kerana itu tuan-tuan kita kena takut macam mana keadaan kita yang akhir. Isliye apne har saathi ki qadr karna chahiye. Kita kena menghargai setiap rakan-rakan kita. Kisi saathi ko haqeer na samjhe. Jangan kita pandang rendang kepada mana-mana kawan kita. Jab aadmi kisi ko haqeer samajhta hai, khuda ki nigah mein usko haqeer ho jata hai. Kalau siapa-siapa mula pandang rendah terhadap orang lain, dia akan jatuh daripada pandangan Allah. Abdullah Andalusi ka qissa aapne suna hoga. Abdullah Andalusia, tuan-tuan mungkin pernah dengar cerita dia. Kitne bade sheikh the. Sheikh yang begitu tinggi. 30,000 unke murid the. 30,000 dia punya. Sare Quran ke hafiz the. Pengikut dia dan semua tamam mereka. Tamam hadithon ke hafiz the. Mereka semua hafal Quran, hadis. Lekin apne saathiyon ke saath ja rahe hain. Dia berjalan dengan rakan-rakan dia, anak murid dia. Ek jagah logon ke ibadat karte hue dekha. Satu tempat dia nampak ada orang beribadat. Aur buton ki ibadat kar rahe hain. Mereka beribadat kepada berhala. Unko unke haqir samajh liya. Dan dia dalam hati dia pandang rendah terhadap mereka. Uski haqarat unke dil mein aa gayi. Kerendahan, kehinaan mereka telah masuk hati dia. Socho aap, ab main pura qissa nahi sunaunga, aap log jante ho. Us haqarat ki wajah se Allah ne 10 saal tak unse suar charwaya. Jadi tuan-tuan yang mulia, kerana dia telah pandang hina terhadap orang lain, 10 tahun dia jaga babi. Allah telah bagi dia jadi jaga babi.
Nasraniyon ke libas pehen karke 10 saal se suar charaye. Dia pakai pakaian Kristian dan dia gembala babi selama 10 tahun kerana dia punya fikir rendah. Aur 30000 muridon ne aansu bahaya khuda ke samne. 30000 dia punya anak murid menangis di hadapan Allah. Ya Allah, hamare sheikh ko kya ho gaya? Mereka menangis, ya Allah, apa telah jadi kepada syekh kami? Nasrani ladki par aashiq ho gaye. Dia telah jadi cinta kepada perempuan Kristian. Usne yehi shart lagaya, 10 saal sugar charao fir hamari ladki tumhare saath jayegi. Kamu kena jaga babi 10 tahun barulah kamu akan dapat anak saya. 10 saal tak sugar charwaya. 10 tahun dia jaga babi. Ek Quran ki ayat unke dil mein reh gayi. Hanya satu ayat Quran saja yang ada dalam hati. Aur ek hadith unke dil mein baki reh gayi. Satu hadis ada dalam hati dia. Bakiya sara Quran bhul gaye. Semua Quran dia telah lupa. Sari hadis se bhul gaye. Semua hadis sudah lupa. Allah ne unke muridon ki dua qubool kar liya. Allah Taala telah terima doa muridin. Para-para murid. Aur unke rone ko qubool kar liya. Allah Taala telah terima mereka punya tangisan. Aur Allah ne unko tauba ki taufeeq ata. Allah Taala telah bagi taubat ke taufeeq untuk dia bertaubat. Aakar ke tauba kiya. Dan dia telah bertaubat. Allah ke samne roye girgidaye. Dan dia telah menangis di hadapan Allah. Allah ko rahm aa gaya. Allah Taala telah kasihan dia. Aur unka sara Quran unke seene mein bhar diya. Allah Taala telah kembalikan penuhkan hati dia dengan Quran. Sari hadis unke seene mein bhar diya. Semua hadis-hadis telah kembali. Aur Allah ne unko tanbih kiya. Tumne jo mere bandon ko haqeeq samjha us haqarat ki saza tumko mili. Dan Allah Subhanahu wa Taala beri dia amaran bahwa kerana kamu pandang rendah kepada makhluk aku, aku telah hukum kamu dengan keadaan macam ni selama 10 tahun. Isliye mere dosto, hum bade nahi hai, kaam bada hai. Tuan-tuan, kita tak besar, kerja kita besar. Kaam humko bada bana dega. Kerja ini akan jadikan kita pun besar. Kaam humko izzat de dega. Kerja ini akan bagi kemuliaan kepada kita. Kaam humko mehboob bana dega. Kerja kita akan jadikan kita disayangi oleh orang. Log humse mohabbat karenge. Orang akan sayang kita. Log humse mohabbat se milenge. Orang akan jumpa kita dengan sayang. Log hum par jaan maal kharch karenge. Orang akan belanja diri harta mereka untuk kita. Lekin hum apne aap ko bada na samjhe. Tapi tuan-tuan, jangan kita anggap kita besar. Kaam ko bada samjhe. Kerja yang besar. Kaam ka halka panna hai. Kaam ka halka panna hai. Janganlah kita pandang rendah terhadap kerja ini. Jis din kaam ka halka pan aa gaya aur kaam ke saath laparwahi aa gayi. Aur kaam ke saath be fikri aa gayi, yaad rakhna usi din Allah logon ki nigah mein zaleel kar dega. Jadi tuan-tuan, kalaulah dalam hati kita telah datang bahwa kerja ini kecil, kerja ini nilai rendah, tidak ada nilai dan sebagainya, dalam hati kita kerja telah jatuh, maka tuan-tuan, pada masa itu juga kita akan dijadikan rendah dalam pandangan manusia-manusia yang lain. Jitna kaam badh raha ho, bila kerja maju, jitna logon ke dilon mein hamari mohabbat aa rahi ho, dan orang-orang sayang kita, hamare andar tawazu aa rahi ho, lagi banyak kita mau bertawadu. Hum apne aap ko chhota samajh rahe hain. Kita mau anggap kita ini kecil. Apne saathiyon ke saath ghulmil ke baith rahe hain. Kita mau bersama-sama dengan rakan-rakan kita. Apni koi shaan, apni koi izzat na bana rahe ho. Jangan kita na adakan tanda kebesaran kita sendiri. Aur logon ko na jitla raha main shura wala hu. Jangan kita pula cakap dengan orang asy ahli shura. Lega mera ikram karo. Buat ini, ini untuk saya. Bilkul, bilkul, jis din aisa aa jayega dil mein, waisa khuda unke dilon mein bughz dal dega. Jadi bila datang perasaan macam ni dalam diri kita, maka Allah Subhanahu Wataala akan masukkan hati orang-orang lain benci kepada kita. Isliye mere dosto, hum bade nahi hain. Tuan-tuan yang mulia, kita bukan besar. Allah bada hai. Allah maha besar. Allah ne kaam ke saath ek nisbat ata farma di. Allah Subhanahu Wataala telah hubungkan kita dengan kerja ini. Ye bahut badi khuda ka meherbani. Ini adalah belas kasihan Allah yang paling besar. Lekin yaad rakhna, nisbat se koi buzurg nahi banta. Jadi tuan-tuan, kerana hubungan kita, kita tak boleh jadi satu orang yang besar. Admi ka amal usko buzurg banati. Dia punya amalan akan jadikan dia besar. Nisbat hasil hai lekin amal nahi hai to buzurg nahi ho sakta. Walaupun ada perhubungan tetapi tidak ada amalan, maka kita tidak akan jadi besar. Isliye apne aap ko amal ka paband banao. Oleh kerana itu kita kena jaga amalan da'wat kita. Da'wat ke ek ek amal ka muhtaj samjho. Kita menganggap kita perlu setiap amalan dakwah ini, kita perlu. Jis amal se Allah ne yahan tak pahunchaya hai, wo amal chhota na mahone paaye aur us amal ko chhota samajh ke na chhoda jaye. Jadi tuan-tuan, amalan-amalan yang mana kita telah bagi kita kemajuan, ketinggian, kerohanian kepada kita, jangan kita pandang rendah dengan apa-apa amalan tadi. Jangan kita anggap amalan itu kecil. Socho, pehle din kahan the? Kita fikir tuan-tuan, dulu hari kita di mana kita?
काम से पहले कहां थे सेबलोम कृजेनी दी माना किता किस काम में लगे हुए थे अप कृजेन किता बडुलु अल्लाह ने कहां से कहां पहुंचाया अल्लाह सुभान व तआला दरी माना अल्लाह तआला तेरा तिंगान कन किता किस काम से यहां तक पहुंचाया dengan kerja apa yang Allah telah letak फिर उसी काम को हम छोड़ दें dan sekarang kita mau tinggalkan kerja itu ga jis gas se hum yahan tak pahunche wo gas tum chhod de gas ya mana dengan gas itu lah kita sudah sampai tahap ini mau tinggalkan gas itu jis talim se mohat tak pahunche us talim ko hum chhod de talim yang telah bawa kita kepada kedudukan tinggi ini adakah kita mau tinggalkan talim jis amal dawat se yahan tak pahunche us amal dawat ko hum chhod de adakah apa-apa amalan dawah yang telah bawa kita ke tempat tinggi ini kita mau tinggalkan jis qurbani aur mujahide se yahan tak pahunche us qurbani mujahide ko chhod de adakah pengorbanan dan mujahadah yang kita telah buat yang telah bawa kita kepada kedudukan tinggi kita nak tinggalkan sekarang ye to sabse badi nadani hai inilah kita tidak menghargai kerja ini ye sabse badi jahalat hai ini kejahilan ye sabse badi bhool hai ini kita punya kelalaian jis din is amal daawat ko chhod kar mere dosto hum duniya mein firenge khuda ki qasam zaleel ho jayenge tuan-tuan yang mulia bila kita tinggalkan ini amalan ini semua dan kita bergerak maka kita akan jadi hina di sisi Allah isliye ke amal ka paband banao oleh kerana itu setiap amalan kita kena jaga hum gash ke paband bane kita mau jaga gash kita hum apne 3 din ki jamaat mein jane ke paband bane dan kita mau jaga kita punya keluar 3 hari hum apni masjidwar taalim mein baithne ke paband bane dan kita mau jaga supaya setiap hari kita duduk dalam taalim masjid hum apne gharon ki taalim mein baithne ke paband bane dan kita mau sentiasa jaga supaya duduk dalam taalim masjid hum roz apni masjidwar jamaat ke mashware mein baithne ke paband bane dan kita mau ikatkan diri hari-hari duduk dalam हम रोजाना की मुलाकातों में अपने आप को पाबंद बनाएं हरी हरी की दबगी मासा उन तो बगी जुंपर दा और इस काम को अमूमी बनाकर करें ना कि दबवा कर जाए नहीं चारा उमूम ना काम खुसूसी है ना काम करने वाले खुसूसी कर जाए नहीं पुम बुकान कर जाए खुसूस dan orang yang bekerja ini pun bukan orang yang khusus dunia ke kaam mein khususiyat hai tabligh ke kaam mein umumiyat hai dalam kerja-kerja dunia ada khususiyat dalam usaha agama umumiyat yahan to khususi ko umumi banaya jata hai amalan yang khususi pun dijadikan umumi dalam usaha agama. Hamara kaam niche se upar hai. Kerja kita daripada bawah ke atas. Isliye hamare kaam mein koi baitul maal nahi hai. Oleh kerana itu dalam kerja kita tidak ada baitul maal. Hamare kaam mein koi sadar secretary nahi hai. Dalam kerja kita tidak ada pengerusi dan setiausaha. Hamare kaam mein koi khazanchi nahi hai. Tidak ada bendahari dalam kerja kita. Hamare kaam mein koi ohda nahi hai. Tidak ada jawatan dalam kerja kita. Hamare kaam mein har aadmi ka jaan maal lagana shart hai. Dalam kerja kita setiap orang kena gunakan diri dan harta diri sendiri. Jo aadmi apne jaan maal ke saath nahi chalega wo dusron par bojh ban jayega. Kalau orang yang tidak bawa usaha agama dengan diri dan harta diri sendiri dia akan jadi beban atas orang lain. Wo kaam ko bhi zaleel karega apne aap ko bhi zaleel karega. Dia akan hinakan diri dia dan hinakan kerja dia. Wo apne wo logon ki nigah se gir jayega. Dia akan jatuh daripada pandangan manusia. Allah ki nigah se bhi gir jayega. Jatuh daripada pandangan Allah. Uski nigah Allah se hatkar ghairon par aa jayegi. Karena dia punya pandangan putus daripada Allah pergi kepada Allah. Aur ye zehr qatil hai kaam karne walon ke liye zehr qatil hai. Ini adalah ji zehr qatil. Ini adalah racun dalam orang yang bawa usaha agama. Racun yang membunuh. Kaam karne walon ki nigah Allah se hatkar ghairullah par aa jaye ye sabse bada kaam ka nuksan hai. Tuan-tuan yang mulia, orang yang berusaha agama, pandangan kalau terputus daripada Allah, datang daripada ghairullah, maka inilah yang paling merugikan kerja ini. Kam karne walon ki nigah dusron ke maal par aa jaye, ye sabse bada nuksan hai. Jadi bila orang berusaha agama mereka pandang kepada harta orang lain, ini kerugian yang paling besar dalam usaha agama. Jo Allah ne muqaddar milik diya hoga. Apa yang telah ditetapkan oleh Allah pasti akan berlaku. Maal Allah ne rakha, maal aapko dega Khuda. Apa Allah Taala pasti akan bagi kita harta. Izzat aapne rakhi izzat dega Khuda. Kalau Allah Taala telah tetapkan untuk kita harta dia akan bagi, kemuliaan untuk kita dia akan bagi. Lekin hum uska mustahiq na samjhega, hum uske mustahiq ho gaye. Jangan kita anggap bahawa kita berhak untuk dapat. Hak nahi hamara. Ini bukan hak kita. Allah karega ho jayega. Kalau Allah mau dia akan berlaku. Hum dusron par bojh nahi banenge. Jangan jadi beban kepada orang lain. Dusre ikram kar lenge unka ehsaan samjhenge. Kalau orang lain ikram kita, kita anggap ini adalah kebaikan mereka. Ikram unke zimme hai. Ikram adalah hati mereka. Lekin ikram chahna hamare zimme nahi hai. Tapi jangan kita ada keinginan untuk dapat ikram. Sawari dena unke zimme hai. Sawari dena unke zimme hai. Dia tanggung jawab untuk memberi kendaraan adalah tanggung jawab dia. Lekin sawari ka chahna hamare zimme nahi. Tapi bukan keinginan untuk dapat kendaraan bukan tanggung jawab kita. Maal ka kharch karna unke zimme hai. Membelanjakan harta itu ada tanggung jawab dia. Lekin maal ka chahna hamare zimme nahi. Tapi bukan tanggung jawab kita untuk inginkan. Hamara aitmad har hal mein Allah par hoga. Kita punya sentiasa harapan kita, yakin kita hanya kepada Allah saja. Kisi hal mein bhi ghairullah ki taraf mutawajjih nahi honge. Kalau apa keadaan pun jangan kita tumpu kepada ghairullah.
भूख से मर जाएंगे लेकिन खाना भीख मांगकर नहीं खाएंगे हिता का माटी के लापरान तपि किते तिदा का मंगमेस उंदा पा मकाना ये काम करने वालों का जज्बा इनी ओरे बा उसागा मकने बो मचम जब इस मुजाहिदे कुर्बानियों से चले चलते रहेंगे Bila kita bawa usaha agama dengan mujahadah dan pengorbanan seperti ini, Allah hamari bhi fazat farmayega, kaam ki fazat farmayega. Allah akan pelihara kita dan juga usaha agama. Jis din mujahidah kurbani chhod denge, bila kita tinggalkan mujahadah dan pengorbanan, agraz wale kaam mein ghus jayenge. Orang yang ada kepentingan sendiri akan masuk dalam kerja ini. Agraz wale kaam karne walon ko aapas mein ladayenge. Orang yang ada kepentingan sendiri mereka akan menyebabkan orang yang bawa usaha agama berpecah belah. Aur apna ullu seedha karenge. Dan mereka akan tunaikan keperluan mereka. Wo apni planning ke saath aayenge. Mereka datang dengan perancangan mereka. Wo apne maal ke saath aayenge. Mereka datang dengan harta mereka. Aur agraz wale kaam walon ikhlas walon mein mere dosto ladayenge. Orang-orang yang ada kepentingan sendiri mereka akan wujudkan pergaduhan di antara orang yang bawa usaha agama dengan ikhlas. Agar kaam karne wale mujahada badha denge. Kalau orang yang bawa usaha agama mereka tambahkan mujahadah. Aur qurbani badha denge. Tambahkan pengorbanan. Amalon se nigah hata lenge. Dan mereka tidak pandang kepada harta. Aur apne aap ko sadgi par mujahade par le aayenge. Dan mereka bawa diri mereka kepada kesederhanaan. Mujahadah. Sare agraz wale chhat jayenge. Semua orang yang ada kepentingan semua akan lari daripada kerja. Unke bas ka mujahada nahi hai. Ya tak mereka tak mampu mujahadah macam ini. Unke bas ki qurbani nahi hai. Tak mampu memberi pengorbanan macam ni. Jab mujahide qurbaniyon se kaam karne wale chalenge, agraz wale chhatte chale jayenge, wo kaam mein nahi reh sakte. Bila orang yang berusaha agama, mereka berusaha agama dengan pengorbanan dengan mujahadah, maka orang-orang yang ada kepentingan sendiri mereka akan tinggalkan kerja ini, mereka tidak akan ganggu kerja ini, kerja akan maju. Isliye is waqt bahut darrne ki baat hai. Oleh kerana itu tuan-tuan sekarang ini keadaan mana kita kena banyak takut. Istiqbal ke daur mein aa gaya. Banyak takut kerana ini zaman istiqbal orang takut. Har aam khas aadmi is kaam ko acha samajh raha hai. Kerana orang-orang semua anggap orang berusaha agama ini orang yang baik. Aur kaam karne walon ko nek aur acha samajh raha hai. Mereka anggap orang yang berusaha agama orang-orang yang baik. Har aadmi apne jaan maal ko is kaam par lagana chahta hai. Setiap orang ingin untuk belanja diri dan harta dia untuk usaha agama. Kaam karne walon par apne maal ko jhokna chahta hai. Dan mereka ingin bagi harta kepada orang yang berusaha agama. Isliye is waqt bahut zaruri hai kaam karne walon mein mujahida aur qurbani aur saadgi ka aana. Oleh kerana itu tuan-tuan yang mulia, orang yang berusaha agama kita kena buat pengorbanan, buat mujahada dan buat kerja dengan cara yang mudah, sederhana. Warna ham maal mein phans jayenge. Kalau tidak tuan-tuan kita akan apa sangkut dengan harta. Amal wale wale humko khareed lenge. Orang yang ada harta akan beli kita. Fir unke isharon par hum chalenge. Selepas itu kita akan buat usaha agama mengikut kehendak mereka. Kaam ke isharon par nahi chalenge. Kita tidak akan buat kerja mengikut tuntutan kerja ini. Kaam ke takazon par nahi chalenge. Kita tidak akan buat kerja ikut takaza kerja ini. Kaam ka nafa samne nahi hoga. Kepentingan dan manfaat kerja tidak di hadapan kita. Maal walon ke dimag ki planning par chalenge. Kita akan bawa usaha agama mengikut perancangan kepala orang yang ada harta. Aur kaam khatre mein aa jayega. Nah, kerja ini dalam bahaya. Isliye Maulana Yusuf Zahar Rahmatullah Alaih farmate the. Oleh kerana itulah Maulana Yusuf Rahmatullah Alaih kata, is kaam ko aur kaam karne walon ko duniya ki koi taqat khatam nahi kar sakti. Orang yang usaha agama dan orang yang bawa usaha agama tidak ada mana-mana kekuatan dalam dunia yang boleh binasakan. Allah ki madad nusrat is kaam karne walon ke saath rahegi. Nusrah dan bantuan Allah bersama dengan orang yang berusaha agama. Jab tak kaam karne walon mein do baatein paida na ho. Bila selama mana dua perkara tidak ada dalam orang yang berusaha agama. In do baaton se bachna har ek kaam karne walon ke liye zaruri hai. Kita mau pelihara diri kita daripada dua perkara ini sangat penting perlu untuk setiap orang yang berusaha agama. Ek to kaam karne walon ke andar mulk aur maal ka jazba paida na ho. Satu, jangan kita ada jazbah keinginan untuk dapat pemerintahan dan harta. Chahe kitna kaam badh jaye. Walau macam mana tambah maju kerja kita. Chahe kitne hum mehboob ban jaye. Walau macam mana orang sayang kita. Chahe hukumat ki satah wale hamari baat manne lage. Walaupun orang-orang dalam pemerintahan pun ikut kehendak kita. Chahe wazir sadar hamare paas aane lage. Walaupun menteri presiden datang kepada kita. Lekin hamare dil mein kabhi bhi maal ka jazba paida na ho. Tapi dalam hati kita jangan ada sedikit pun keinginan untuk harta. Kabhi mulk ka jazba paida na ho. Jangan ada sedikit pun keinginan untuk kuasa. Kabhi inse koi faida hasil na kare. Jangan kita ada keinginan untuk dapat faida daripada mereka. Aur dusre kaam karne walon mein aapas mein ikhtilaf paida na ho. Yang kedua, jangan ada pecah hati, pecah belah di antara orang yang berusaha. Kaam karne walon ka dil juda rahe.
Orang yang berusaha agama kena bersatu hati. Kaam karne wale mein mohabbat bani rahe. Orang yang berusaha agama sentiasa berkasih sayang. Kaam karne wale ek dusre ka ikram karte rahe. Orang yang berusaha agama ikram satu sama lain. Ek dusre ki nusrat karte rahe. Mereka bantu membantu. Ek dusre ke ahwal lete rahe. Dan mereka tahu keadaan satu sama lain. Ek dusre ke sath khair khai bhalai karte rahe. Dan mereka buat kebaikan kepada orang lain. Ek dusre ke kaam aate rahe. Dan mereka bantu membantu antara mereka untuk urusan. Ek dusre ko maaf karte rahe. Dan sentiasa maaf antara satu sama lain. एक दूसरे के लिए इस्तिगफार करते रहे dan istighfar antara satu sama lain एक दूसरे के लिए दुआ करते रहे dan kita doa untuk kawan-kawan kita जब तक ये सिफात काम करने वालों में रहेगी खुदा की कसम कोई ताकत इनको खत्म नहीं कर सकती selama mana perkara ini tuan-tuan ada dalam orang yang berusaha agama maka Allah Taala tidak ada satu kekuatan dalam dunia boleh hancurkan kerja ini hamesha islam ko apno se nuksan pahunchaye Jadi sentiasa tuan-tuan yang mulia Islam ini sentiasa rugi daripada orang Islam sendiri. Dusron se baad mein pahuncha. Kerugian kepada Islam datang daripada orang bukan Islam kemudian. Aaj bhi puri duniya mein jo Islam ko nuksan ho raha hai musalmanon se ho raha hai. Sekarang pun tuan-tuan kerugian yang berlaku kepada orang Islam kepada Islam di seluruh dunia adalah daripada orang Islam sendiri. Da'wat chutne ki wajah se ho raha hai. Kerana mereka telah tinggalkan dakwah. Jis din musliman dai ban jayega Allah taala iske janwal ko batil pe kharch karne se bachayenge. Bila orang Islam buat mula buat usaha dakwah dan mereka gunakan diri dan harta mereka untuk agama maka Allah akan pelihara mereka daripada gunakan diri harta mereka untuk kebatilan. Musliman ka janwal hak par kharch hone lagega. Bila orang Islam punya diri dan harta akan digunakan untuk yang benar yang hak. दावत छूटने की तो सबसे बड़ा नुकसान ये होगा यदि kalau kita tinggalkan dakwah inilah kerugian paling besar yaitu kita guna diri dan harta untuk batil माल से उम्मत के जान माल से बातिल को नफा पहुंचेगा हक को नफा नहीं पहुंचेगा मिलत kita tinggalkan dakwah harta dan diri dan masa orang yang umat ini akan digunakan untuk apa kerugian orang Islam dan bukan untuk manfaat orang Islam याद रखना इसलिए मेरे दोस्तों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हर उम्मती को दाई बनाया था मुले कराने इतुला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तला जडिकन सत्याप उम्मत नबी सबगे दाई दाई बनेंगे तो अल्लाह ताला हमारे जान और माल से हक को जिंदा करेगा मिले कि तजडी दाई अल्लाह अकन गुनाकन diri dan harta kita untuk bangunkan yang hak benar दावत की वजह से अल्लाह हमको غلبہ دے گا Kerana dakwah Allah akan bagi kemenangan. Dawat ke kaam ki wajah se Allah Taala hak par hak ko batil par ghalba dega. Dengan usaha dakwah inilah Allah Taala akan bagi kemenangan kepada hak mengatasi yang batil. Dawat ki wajah se hak ko ghalib karenge. Dengan kerana dakwah lah Allah Taala akan bagi hak akan mengatasi. Hak chhod denge batil ka ghalba ho jayega. Dan bila kita tinggalkan dakwah maka tuan-tuan ni orang batil akan mengatasi. Hamare dil dimag par batil chha jayega. Dalam akal pikiran kita dan hati kita kebatilan akan menguasai. Aram batil ke saaye pe chalne mein majboor ho jayenge. Dan kita terpaksa ikut kehendak mereka. Aaj mere dosto bilkul yahi hal puri duniya ka ho. Jadi inilah tuan-tuan keadaan di seluruh dunia pada hari ini. Puri duniya mein ahlullah bhi is waqt batil ke saaye pe chalne mein majboor ho gaye. Hari ini tuan-tuan seluruh dunia ahlullah pun terpaksa ikut kehendak ahli-ahli batil. Aur ummat ka jaan maal bajaye haq phailne mein मेरे दोस्तों बातिल के फैलने में लगा dan sekarang ini tuan-tuan diri dan harta umat ini bukan digunakan untuk sebarkan yang hak tapi digunakan untuk sebarkan yang batil isliye hame aur aapko is kaam ko kaam banana hai jadi oleh kerana itu tuan-tuan kita kena jadikan kerja ini sebagai kerja kita is kaam ko apni islah ka apni tarbiyat ka isko sabse bada kaam samajhna hai kita menganggap tuan-tuan kerja inilah Yang paling besar asbab untuk islah kita untuk memperbaiki diri kita inilah kerja. Apni jaan maal ki hifazat ka is kaam ko zamin samajhna. Dan kita faham bahawa tuan-tuan dengan kerja inilah diri dan harta kita akan dapat digunakan dengan cara yang betul. Aur Allah ki madad aur nusrat ka yaqeen karna ke Allah ki madad aur nusrat is kaam ke sath haq hai. Dan kita yakin bahawa tuan-tuan yang mulia nusrah dan bantuan Allah pasti kita akan dapat dengan kerja ini. इसीलिए हजरत मौला अली सरदार ने फरमाया जो दावत का काम करे जो दावत की मेहनत करे और उसको अल्लाह की मदद का यकीन ना हो वो मोमिन नहीं है फासिक बोले कराने इतुला मौला यूसुफ रहमतुल्लाह कहते हैं siapa yang berusaha agama dan dia tidak yakin dengan bantuan Allah bila berusaha agama maka dia bukan mukmin dia adalah orang fasik इसलिए अल्लाह की मदद का यकीन करो Jadi kita mau yakin dengan bantuan Allah. Allah ki madad haq hai is kaam ke saath. Pasti Allah akan bagi bantuan. Main is kaam ko karunga Allah ki madad mere saath.
Saya bila saya buat kerja ini, Allah bantuan Allah bersama saya. Allah bersama saya. Allah bersama saya. Allah ke ghaibi nizam bersama saya. Pentadbiran sistem Allah yang ghaib bersama saya. Allah ki kudrat bersama saya. Kudrat Allah bersama saya. Iska yakin karo is kaam. Kitna yakin. Dusre is kaam par yakin karo. Ke Allah meri tarbiyat, meri islah isi kaam ke zariye karega. Yang kedua yaitu yakin bahwa islah kita dan tarbiyah kita Allah akan buat melalui kerja ini. Agar is kaam se apni islah aur tarbiyat ka yakin nahi hua, to aap dusri taraf chale jao. Kalau kita tidak yakin bahwa kita punya tarbiyah dan islah dalam kerja ini, maka kita akan mula buat kerja yang lain. Aur aap samjhoge ye bhi to din ka kaam hai. Kita akan anggap ini pun usaha agama juga. Ye bhi to din ka kaam hai. Ini pun usaha agama juga. Syaitan is bade kaam se chote kaam mein laga dega. Syaitan akan bawa kita daripada kerja yang besar ini kepada kerja-kerja lain yang kecil. Aur din ke chote kaam mein laga dega. Allah ia akan bawa kita kepada kerja yang kecil. Aur daawat ke is bade kaam se hata dega. Bawa kita daripada kerja dakwah yang besar. Ye syaitan ki bahut badi chaal hai. Inilah perancangan dan tipu daya syaitan yang besar. Isliye mere dosto, hum is kaam ke andar apni islah tarbiyat ka yaqeen kare. Kitna yaqeen tuan-tuan dalam kerja inilah tarbiyah dan islah kita. Ye kaam apni islah tarbiyat ke liye. Kerja ini memanglah untuk tarbiyah dan islah kita. Agar is kaam se hamari tarbiyat nahi hogi, to duniya ke kaun se kaam se hamari tarbiyat ho jayegi? Kalau lah kerja ini tak dapat tarbiyah kita, mana ada kerja lain dalam dunia yang boleh tarbiyah kita? Jab kare nubuwwat se hamari tarbiyat nahi hogi, to kare wilayat se kaise tarbiyat ho jayegi? Tuan-tuan, kalau lah dengan kerja kenabian kita tak dapat tarbiyah, macam mana kita boleh dapat tarbiyah dengan kerja yang lain? Isliye apni tarbiyat ka yaqeeni rasta samjho. Jadi kita mau yakin bahwa inilah jalan untuk tarbiyah. Apni islah ka yaqeeni rasta samjho. Kita yakin bahwa dengan itu kita akan dapat islah dalam kerja. Karena syaitan is kaam se hata kar dusre kaamon mein laga deta. Kalau tidak tuan-tuan, syaitan akan bawa kita keluar daripada kerja ini dan sibukkan kita dengan kerja yang lain. Aaj aadmi banta hai daawat ke kaam se. Aaj sekarang ini tuan-tuan, manusia ini dibina, dibentuk dalam usaha dakwah. Koi sharabiyon ko sharab khane se nikal kar masjid mein nahi lata. Tak ada siapa pun yang pergi kepada bar-bar dan keluarkan orang yang minum arak di bar dan bawa mereka ke masjid. Koi zaniyon ko kaam se zani zina se nikal kar masjid mein nahi lata. Tak ada siapa pun yang bawa orang yang berzina daripada keadaan zina mereka ke masjid. Koi daakuon ko kaam se chhoda kar masjid mein nahi lata. Tak ada siapa pun yang bawa perompak daripada kerja dia perompak bawa ke masjid. Koi badmashon ayyashon ko aur chor aur daakuon ko kheench kar masjid mein nahi lata. Tak ada siapa pun yang bawa orang-orang yang jahat, orang-orang yang merompak, pencuri ke masjid. Kaun lata hai? Jamaat wale. Siapa yang bawa? Orang jemaah lah, orang tabligh ni lah yang bawa. Ye bichare khushamat karte hain jaake sharabiyon ki. Orang-orang tabligh ni pergi tempat-tempat minum arak dan pujuk mereka yang minum arak bawa ke masjid. Ye jaake sharab khanon mein gash karte hain. Mereka bhi buat gash di tempat-tempat minum arak. Ye jaake bazaron mein gash karte hain. Mereka pergi buat gash di bazar. Ye jaake choron aur zaniyon ko pakad ke late hain. Mereka pergi bawa orang-orang zina dan bawa mereka aur unki khushamat karke late hain. Mereka pujuk merayu dan bawa mereka. Aur unko tauba karate hain. Dan suruh orang-orang ini bertaubat, usaha untuk mereka bertaubat. Keluarkan mereka di jalan Allah. Dan orang jadi orang yang berusaha agama. Lepas itu orang lain pula tarik mereka keluar, bawa mereka keluar. Mereka kata kamu punya kerja tak akan jalan dengan tablik kita boleh dapat. Kamu datanglah kepada kami, kami akan bagi kamu buat kerja dengan baik. Yaad rakhna jo daawat ka kaam chhod ke idhar udhar jayega, yaad rakhna daldal mein phans jayega. Jadi tuan-tuan, kalau kita tinggalkan usaha dakwah dan pergi mana-mana, tuan-tuan kita akan tersangkut. Na idhar ka rahega na udhar ka rahega. Dia akan tuan-tuan sini pun tak ada, tanah pun tak ada. Yaad rakhna na Allah mila na misal salam. Na bud kara na Allah kara. Na kita Allah pun tak dapat, yang lain pun tak dapat. Nah, Allah pun tak dapat, berhala pun tak dapat. Dua-dua pun Zona tak dapat. Nuksan hoga. Dia dalam dua-dua keadaan pun dia akan rugi. Isliye is kaam mein chalte hue apne badon ki itaat karna ye sabse badi zimmedari hai. Tuan-tuan yang mulia, bila kita bawa usaha agama, kita mau taat kepada elders kita, ini tanggungjawab kita yang paling besar. Jis tarah nabiyon ko manna zaruri hai. Sapaje mana kena ikut nabi-nabi. Har nabi par iman lana zaruri hai. Beriman kepada setiap nabi adalah penting, perlu. Har nabi ko Allah ka nabi taslim karna zaruri hai. Setiap nabi ini dianggap sebagai nabi daripada Allah, ini adalah fardu. Agar har nabi ko Allah ka nabi nahi manenge, hamara iman khatre mein hai. Kalau setiap nabi kita tidak anggap sebagai nabi, iman kita dalam bahaya. Sare nabiyon ka ehtiram karenge. Kita akan terima semua nabi-nabi. Sare nabiyon ki izzat karenge. Kita akan muliakan semua nabi-nabi. Sare nabiyon ka naam izzat ke saath lenge. Semua nabi-nabi punya nama kita akan sebut dengan hormat. Lekin itaat apne nabi ki kare.
tetapi kita akan taat kepada nabi kita. Yaad rakhna, agar humne apne nabi ki itaat chhod kar Musa alaihi salam ki itaat kar liya to khuda ki qasam gumrah ho jayenge. Jadi tuan-tuan yang mulia, kalau kita tinggalkan nabi kita dan taat kepada cara Musa alaihi salam, kita dalam kesesatan. Aap kahoge to wo bhi to nabi hai. Kita pun kaya, dia pun nabi juga. Haan, nabi hai. Manenge nabi hai. Lekin itaat unki nahi karenge, itaat apne nabi ki karenge to seedha rasta payenge. Memanglah dia nabi, kita terima dia nabi, kita percaya dia nabi, tapi kita takkan ikut cara dia, kita akan ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaad rakhna, bahut hi ehtimam se sunna isko. Jadi tuan-tuan kena ingat perkara ini, tuan-tuan mau dengar dengan penuh perhatian tawajuh. Aku khol do. Tuan-tuan buka mata. Haan, upar utho. Angkat kepala tuan-tuan. Badi ahem baat hai, yaad rakhna. Perkara yang sangat penting. Sare ulama ko ehtiram se ehtiram karenge. Semua ulama-ulama kita akan muliakan. Sare masyayikh ki izzat karenge. Summa masyayikh kita akan hormat. Sare masyayikh ki madad karenge. Summa masyayikh kita akan bantu. Sare masyayikh hamare paas aayenge, unka ikram karenge. Summa masyayikh yang datang kepada kita, kita akan ikram. Humko hadiah denge. Kita akan bagi hadiah kepada mereka. Humka dil jeetenge. Kita akan ambil hati mereka. Hum kisi ki koi beadbi nahi karenge. Kita tidak akan kurang ajar dengan siapa pun. Hum kisi ki mukhalifat nahi karenge. Kita tidak akan berlawan dengan siapa pun. Sabka ikram karenge. Kita akan ikram semua. Lekin itaat apne badon ki karenge. Tapi kita akan itaat hanya kepada orang tua-tua kita saja. Jo hamare is kaam ke bade hain. Yang mana mereka lah yang ketua, yang orang tua-tua dalam usaha agama ini. Toh to sahi-sahi chalte rahenge, warna gumrahi ka khatra. Barulah kita akan buat kerja dengan cara yang betul. Kalau tidak tuan-tuan, kita akan sesat. Warna idhar-udhar chale jayenge. Kalau tidak tuan-tuan, kita akan pergi tempat-tempat lain. Istikhlas nahi rahega. Istikhlas tidak akan kekal. Pehle aadmi ke andar se istikhlas jata hai. Mula-mula sekali istikhlas lah akan keluar. Fir uske andar se ikhlas chala jata hai. Lepas itu ikhlas pun tidak akan. Fir khuda ke mardood ban jata hai. Lepas itu dia akan jadi mardood di sisi Allah. Isliye syaitan pehle istikhlas se hatata hai. Mula kerana itulah syaitan mula-mula sekali dia bawa kita keluar daripada istikhlas. Dusre kaam ki taraf nafa dikhlata hai. Bawa dia ke nampak bahawa ada manfaat dalam kerja-kerja lain. Isme bhi to faida hai. Dalam pun ada faedah. فائدہ ہے یعنی پوائنٹ ہے فائدہ دوسرے کاموں میں یاد رکھنا اصلاح انفرادی ہے dalam usaha tuan-tuan yang mulia kita faham bahawa islah adalah infradi islah shakhsi hai islah adalah mengikut orang fardan islah hoti hai islah individu yaad rakhna lekin is daawat ke kaam mein islah ijtemai hoti hai tapi tuan-tuan yang mulia dalam usaha dakwah ini islah adalah ijtimai. Islah aur tarbiyat ka sabse bada rasta hai. Inilah jalan yang paling besar untuk islah. Sabse uncha rasta hai. Jalan yang paling tinggi untuk islah. Sabse zyada khair khai bhalai ka rasta hai. Paling banyak kebaikan dalam kerja ini. Isliye is kaam mein hame jamna hai. Oleh kerana itu kita kena tetap dalam kerja ini. Yaad rakhna, jamenge to Allah ki madad aayegi. Bila kita tetap dalam kerja ini akan datang bantuan Allah. Jamenge to khair aayegi. Bila kita tetap baru akan datang khair. Jamenge to bhalai aayegi. Akan datang kebaikan. Nahi jamenge. Kalau kita tak tetap dalam kerja ini, nahi istiqamat hasil karenge. Tak dapat istiqamat dalam kerja ini, to syaitan humko uchak lega. Syaitan akan keluarkan kita daripada kerja. Nah, idhar ke rahenge na udhar ke rahenge. Sini pun tada, sana pun tada. Isliye is kaam par jamna hai. Oleh kerana itu tuan-tuan, kita kena tetap dalam jamao kerja. Jamao kaise aayega? Macam mana ketetapan dalam kerja ini akan datang? Jamao apne badon ki itaat se aayega. Ketetapan dalam kerja ini akan datang dengan kita taat kepada elders. Hamare bade kaun hai? Siapa kita punya elders? Nizamuddin wale. Orang di Nizamuddin. Unka usul chalega. Kita akan ikut mereka. Jo wahan ke member se kaha ja raha wo baat chalegi. Apa-apa yang diberitahu daripada sana kita akan ikut. Jo wo keh rahe hain wo chalega. Apa yang mereka bagi tahu kita akan ikut. Da'wat mein hame unki itaat karna hai. Kita taat kepada mereka. Wo hamare bade hain. Mereka lah pembesar kita. To insyaallah hamari tarbiyat islah ho jayegi. Kita akan dapat tarbiyah, kita akan dapat islah. Kaam par baki rahenge, istiqamat mil jayegi. Kita akan dapat kekal dalam kerja ini, kita akan dapat istiqamah. Kaam ki tarakki hogi, hamari bhi tarakki hogi. Kita pun maju, kerja pun akan maju. Agar hum unki baat nahi manenge to azad ho jayenge. Kalau kita tidak ikut kehendak mereka, kita akan jadi bebas. Khudrai hamare andar paida ho jayegi. Kita akan dapat dalam diri kita ada pendapat sendiri. Khudgarzi paida ho jayegi. Kepentingan sendiri. Ananiyat paida ho jayegi. Keakuan, ananiyat akan datang. Nafsaniyat paida ho jayegi. Nafsaniyat akan datang. Aur nafs aur shaitan ke hawale ho jayegi. Dan kita akan jadi orang yang akan dimainkan oleh nafsu dan syaitan. Yaad rakhna. Isliye mere dosto, jo sitara aasman se judaa aata hai, uske andar noor hota hai. Bintang yang ada di langit, dia ada cahaya dalam dia. Aur jo sitara aasman se chhoot jata hai, wo benoor ho jata hai. Bila bintang itu tidak ada dalam langit, cahaya pun tidak ada lagi. Jo darakht ki tehni apne darakht se judi rehti hai, wo hari bhari rehti hai. Jadi dahan yang ada
hubungan dengan pokok batang yang besar, dia dia akan dalam keadaan segar dan. Ajo darak ki tehni apne dar se tut jati hai, wo jo hai suk jati hai, khatam ho jati hai. Bila dahan yang kecil itu dia jatuh daripada pokok dia, dia akan kering dan dia akan jadi. Isliye jo apne apne power house se marakizon se juda rahega, wo hara bhara rahega. Jo apne apne markazon se kat jayega, wo suk jayega, khatam ho jayega. Jadi tuan-tuan, siapa-siapa yang ada hubungan dengan markas, maka mereka ini sentiasa dalam keadaan yang segar. Siapa yang terputus daripada markas, mereka akan jadi kering dan mereka akan jadi reput. Isliye apni masjid ke kaam se judo. Jadi oleh kerana itu kita kena ada hubungan dengan kerja masjid. Apne shabguzari ke ijtema se judo. Dan juga kita ada hubungan dengan shabguzari kita. Apne markaz ke mashware se judo. Dan kita kena ada dalam mashwara. Apne mahana do mahana mashware ke judo. Dalam mashwara markaz kita, mashwara bulanan kita. Apne salana mashware se judo. Dan juga kita ada hubungan dengan mashwara tahunan. Aur 2 saal ke baad jo Nizamuddin bulaya jata unke mashware se judo. Dan juga 2 tahun sekali kita dipanggil ke Nizamuddin, kita kena hubung dengan masyarakat itu. Toh hum jude rahenge, hare bhare rahenge. Bila kita selalu kita bersama dengan ini semua, kita sentiasa hamare andar nur aayega, nur badhta jayega. Nur akan datang dalam diri kita, nur akan bertambah. Agar in marakis se mashwaron se nahi judenge, kalau kita tidak ada hubungan dengan markaz dan masyarakat, to mere dosto hamare andar ka nur khatam ho jayega. Nur dalam diri kita akan habis. Hamare andar ke chalne ki taqat, istilahiyat khatam ho jayegi. Dalam diri kita kemampuan, kebolehan untuk mengendalikan kerja ini akan hilang. Aur hum bejaan ho jayenge. Nah, kita akan jadi tanpa nyawa, tanpa roh. Allah ki nazar se bhi gir jayenge. Dalam pandangan Allah pun kita jatuh. Allah ki makhluk ki nazar se bhi gir jayenge. Dalam pandangan makhluk Allah pun kita jatuh. Aur duniya mein jeena mushkil ho jayega. Dan akan jadi susah untuk hidup dalam dunia. Fitnon mein mubtala ho jayenge. Kita akan terlibat dalam fitnah. Fitnon se nikalna chahenge to nahi nikal sakenge. Walaupun kita ingin untuk keluar daripada fitnah pun tak boleh keluar. Nafs aur syaitan aur ban jayenge. Nafsu dan syaitan akan jadi penghalangan. Fitnon se nahi nikalne denge. Takkan bagi kita keluar daripada fitnah. Jaise aaj tak syaitan fitnon se nahi nikal saka. Karena macam mana sampai hari ini nafsu dan syaitan tak bagi kita keluar daripada fitnah. Nuh alaihi salam se kaha tauba kar le. Nuh alaihi salam. Nuh syaitan se kaha tauba kar le. Yani Nuh alaihi salam bagi tahu syaitan taubat. Allah bade rahim hai. Allah maha belas kasihan. Allah maaf kar denge. Allah ka maafkan. Usne kaha hum taiyar hai tauba karne ke liye. Jadi kehta saya sedia untuk bertaubat. Allah mian kaha Nuh alaihi salam se jao keh do syaitan se Adam ko bhi sajda kar lega to hum maaf kar denge. Jadi Allah taala beritahu Nuh alaihi salam, bagi tahu syaitan sekarang kalau dia sujud kepada Adam alaihi salam pun sekarang pun saya boleh maafkan dia. Kaha nahi karenge, jab zinda bane kiya to murde kya karenge. Dia kata tak boleh. Masa dia hidup pun saya tak sujud. Sekarang dia sudah mati, macam mana saya mau sujud? Huzur sallallahu alaihi wasallam syaitan ko dawat diya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawah syaitan. Apne apne syaitan ko musliman bana liya. Syaitan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah jadi Islam. Har syaitan ke sath ek syaitan, har insaan ke sath ek syaitan paida hota hai. Setiap orang ada satu syaitan bersama dengan dia. Yaad rakhna, ek syaitan to hai ye jiska naam iblis hai. Na syaitan yang paling besar iblis. Huzur sallallahu alaihi wasallam ne apne syaitan ko musliman bana liya tha. Syaitan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah bagi dia masuk Islam. Aapne iblis ko daawat diya. Nabi sallallahu alaihi wasallam dawa iblis. Iblis bhi hamari daawat qubool kar le. Iblis terima la dawa saya. Usne kaha nahi, hum aapki daawat nahi qubool karenge. Iblis kehta saya takkan terima kamu punya dawa. Aapne farmaya jahannam mein jaoge. Kam ka masu naraka. Usne kaha hum jahannam mein nahi jayenge. Kehta saya takkan masu naraka. Kaha kyon nahi jaoge? Kenapa kamu tak masu naraka? Kaha mein ek dua aati hai. Kehta usse to dua. Us dua ko pad lenge aur jannat mein Allah dakhil kar dega. Bila saya baca doa itu, Allah akan masukkan saya dalam syurga. Bada tajub hua. Nabi sallallahu alaihi wasallam heran. Bahut heran hue aap. Nabi sallallahu alaihi wasallam heran. Aur Allah ne farmaya, aap itne heran kyon ho rahe hain? Allah taala kehta, kenapa kamu heran? To aap ne farmaya, ya Allah, shaitan sari insaniyat ko aur hamari sari ummat ko behka raha hai aur jahannam ke raste pe dal raha hai, sabko jahannam mein bhej dega, aur wo ek dua janta hai, main raat dua janta hu, us dua ko padke main jannat mein chale jaunga, ye kaisi baat hai? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, ya Allah, ini syaitan ni sesatkan semua manusia, sesatkan umat aku, dan dia bawa mereka semua masuk neraka, dan dia kata dia tahu satu doa, dengan itu dia boleh terus masuk neraka. Ya Allah, macam mana ya Allah masuk syurga? Allah ne farmaya, usne to sahi baat kahi, wo dua usko malum hai, lekin main us waqt uski dua ko bhula dunga. Allah Ta'ala kata, memang betul dia tahu doa itu, tapi pada masa itu saya akan bagi dia lupa doa itu. Aise syaitan is kaam se hata deta hai.
شیطان دیا اسے ہو جانا باو کتے بھی بڑا کرجے نہیں اور آدمی سوچتا میں یہ کام کر لوں گا یہ کام خیر کا ہے یہ کام خیر کا ہے یہ کام خیر کا ہے یہ شیطان اس کو دکھاتا ہے جدی شیطان تنجو دیا انہی کرجے پم بولے انہی کرجے پم بائے انہی پم بائے شیطان تنجو دیا منوسی ہے کتا اب آدمی آدمی اس کام کو بھی چھوڑ دیتا ہے آخر میں کرجے ہی تو پن مرکا کا تنگال کا یاد رکھنا یہ شیطان کا بہت بڑا دھوکہ ہے انہی لا چارہ مچمانا شیطان تپو کی طرح اس لیے اللہ کا شکر ادا کرو تیری کی طرح پانچ شکر کو بڑا اللہ نے سب سے بڑا کام ہمیں دے دیا ہے اللہ تعالیٰ تلا بری کی طرح کرجے پانی بسا ہماری زندگی کی تربیت اصلاح کا کام دے دیا ہے اللہ تعالیٰ تلا بری کی طرح کرجے یا مانا ڈنگان اتو کی طرح کنڈا پا تربیہ کیڈوپان کی طرح ڈیری کی نبیوں والے راستے پر اللہ نے ڈال دیا ہے اللہ تعالیٰ تلا لتا کنڈی کی طرح آتا جالان کا نبیہ جس کی تربیت اللہ براہ راست کرتا ہے یا مانا تربیہ امریکہ اللہ تعالیٰ سے نری بوائے پھر ختم نبوت والا کام اللہ نے ہمیں دے دیا اللہ تعالیٰ تلا بری کی طرح کرجے نبی آخر یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے اللہ تعالیٰ اپنی احسان یا پالی مسا اس پر اللہ کا شکر ادا کرو کہ تم شکر کو بڑا اللہ شکر کرو گے اللہ اس کام میں آگے چلائے گا یہ لگے تو شکر اللہ کا ماجو کان کی اس کام کو سینوں کو پر کھولے گا اللہ تعالیٰ کا بک کا فہم کتنے نہیں پڑے گا نفع خدا ہمیں عطا فرما دے گا اللہ تعالیٰ کا باغی کی فہم اس کام کی صلاحیت استعداد پیدا فرما دے گا اللہ کا باغی کی قبولی ہم دوبا کرے گا ساری رکاوٹوں کو دور کر دے گا اللہ کا جاؤ کا سمو حالانگا اور راستے کو کھول دے گا اللہ کا بک کا جالا ہوں تو بہت جب اس پر شکر ادا کریں گے اللہ تعالیٰ کا تنجو کتا جلانے بتول شکر کیا ہے اللہ بالکل میں اس کام کے قابل نہیں یعنی کتا اپا شکر یا ایتو یا اللہ تیتا لائے ان دو باکے جائیں کوئی کام بھی اللہ اس کام میں کرا لے اللہ کا احسان سمجھو اپا کر جائے یعنی اللہ تعالیٰ باقی توفیق کتا انگاب ایتو ادلہ احسان داری پڑا اللہ اپنا کمال مت سمجھو یعنی انگاب ایتو سباگے کتا اپنیا کبولے ہیں اپنی طاقت مت سمجھو بکان کتا اپنیا ککواتان اپنا علم مت سمجھو بکان کرانا علم ہو کتا اللہ کا احسان سمجھو ایتو ادلہ احسان داری پڑا اللہ میں تبگش کرنے کے قابل نہیں تھا سید سید تیرا ڈکلائے کا اندو بگاش میں تو تعلیم کرانے کے قابل نہیں تھا سید ڈکلائے کا اندو بتا میں تو بیان کرنے کے قابل نہیں تھا سید ڈکلائے کا اندو بیان میں تو لوگوں کو جمع کرنے کے قابل نہیں تھا سید تیرا ڈکلائے کا اندو یہ سب اللہ کا احسان کمپل اورانگ انہی سمو اللہ احسان دے پڑا اللہ اللہ نے مجھے توفیق دیا اللہ انتلا بگی توفیق اللہ نے گش کرنے کی توفیق دیا اللہ بگی توفیق اندو بگاش اللہ نے بیان کرنے کی توفیق دیا اللہ بگی توفیق اندو بیان اللہ نے تعلیم میں بیٹھنے کی توفیق دیا اللہ بگی توفیق اندو دوڑے اللہ نے ہمارے بچوں کو دیندار بنایا اللہ نے جڑی کا اناتے ہیں اور سب کچھ اللہ نے کیا ہے تم اللہ بگی میں نے کچھ نہیں کیا تے تب اپا بول اللہ کا احسان سمجھو گے یہ سمو اللہ احسان اللہ اس کام کا شکریہ ادا ہوگا برولا کی تو شکر کو بڑا اللہ زبان سے بھی اللہ کا شکر ادا کرو دنگان لیڈا آپوں کی تو شکر دل سے بھی اللہ کا شکر ادا کرو دنگان حتی بھی وہ شکر کو بڑا اللہ عمل سے ظاہر کرو عمل سے ظاہر کرو دنگان عمالان کی تو ظاہر کن کام کی قدردانی کرو کی تو منہرگائی کر جائے نہیں کام کی ناقدری سے بچو یہاں کی تو پلیہارا رہے بڑے تیرا منہرگائی کر جائے نہیں کام کی قدردانی کیا ہے اپا کا منہرگائی کر جائے نہیں جب کام کا تقاضا آ جائے بلا بلا ایڈا تقاضا کر جائے کام کے تقاضوں پر اپنے جان مال کو جھونک دو تنڈو قربان کا ڈیری ڈا ہر تک تو ان کو تقاضا یہ کام کی قدردانی ہے انہیں منہرگائی کرجا یہ اللہ کی طرف سے تقاضا آیا ہے بل رتنگ تقاضا رے بڑا اللہ یہ ہماری آزمائش امتحان کے لیے آیا ہے رتنگ ان تو منگوجی کی طرح امتحان آدمی کی ترقی کے لیے ہوتا ہے اجیان اڈلا ان تو باقی ماجوان کا بڑا ہو رہا امتحان آدمی کو آگے بڑھانے کے لیے ہوتا ہے اجیان ان تو ماجو کن تھا تو ہو رہا امتحان آدمی کو اونچا درجہ کرنے کے لیے ہوتا ہے اجیان ان تو تمبا کن کڈوڈو کان ڈیا پنکھا ڈیا امتحان پریشان کرنے کے لیے نہیں ہوتا اجیان بکن ان تو منوسا کن کی طرح انسان امتحان تباہ کرنے کے لیے نہیں ہوتا اجیان بکن ان تو مسنا کن کی طرح امتحان تو ترقی کے لیے ہوتا ہے اجیان اڈلا ان تو کماجوان کی طرح امتحان نہیں ہوگا تو پہلا درجہ والا دوسرے درجے میں نہیں جائے کالو تیرا ڈا اجیان اورنگ درجہ ساتو تولے ماسو درجہ دوا دوسرے درجے والا تیسرے میں نہیں جائے گا اوران درجہ دوا تولے ماسو درجہ تیگا تیسرے درجے والا چوتھے میں نہیں جائے گا درجہ تیگا تولے نئے درجہ پا یہ امتحان اس کو آگے بڑھاتا ہے اجیان لا یا ماجو کنڈیا ایسی دعوت کی لائن سے جو امتحان آتا ہے یہ آگے بڑھانے کے لیے آتا ہے بگیتو جو کہا بلا ڈاکتا ہوں اجیان ڈالا موسا گاما ان تو ماجو کن کی طرح جو تقاضے لائے جاتے ہیں اللہ کی طرف سے آتے ہیں سمہ تقاضہ تقاضہ یا اندی بنتانکان کپڑا کتے دائی پڑا اللہ جو تقاضے پیدا کیے جاتے ہیں اللہ کی طرف سے ہوتا ہے سمہ تقاضہ تقاضہ یا اندی وجود کان دائی پڑا اللہ کام کرنے والوں کو آزمانے کے لیے ہوتا ہے سمہ انہی عدلہ اوجی ہو رہے ہیں بہت ساگا یہ کہ کون میرا بندہ میرے تقاضوں پر چلتا ہے تو لیہا چپڑ یا انتارا ہمبا ہمبا کو اکن سمبو تقاضا دعوت کے تقاضوں پر چلتا ہے چپ ہم بھنگون ان تو سمبو تقاضا میری ذات پر میری قدرت پر نظر رکھ کے چلتا ہے امریکہ اسا گاما ڈنگا پانڈان کے میری مدد غیبی نظام کو سامنے رکھ کر چلتا ہے امریکہ ڈنگا پانڈان بانتوان اکو نظام اکو یا غیب اور اس تقاضے کو پورا کرتا ہے امریکہ تو سمپورنا کا تقاضا اسی اللہ کا کوئی تقاضا آ جائے میرے دتنگ تقاضا تقاضا دین کا کوئی تقاضا آ جائے دتنگ تقاضا گاما دعوت کا کوئی تقاضا آ جائے تقاضا دعوا دتنگ اپنے جان مال کو اس پر جھونک دو
kita mau serahkan seluruh diri ke harta kita. Jangan kita pikir, jangan kita pikir apa akan jadi. Jangan pikir apa akan jadi anak istri. Jangan pikir apa akan jadi kepada harta. Allah dega aage badhane ke liye laya hai. Ya Allah taala bagi kita ini semua untuk majukan kita. Sahaba ne lagaya kamyab ho gaye. Para sahabat mereka telah bagi korban, Allah taala bagi kejayaan. Humne bachaya hum nakam ho gaye. Kita sentiasa tamu belanjakan, pelihara, sahabat din ke takadu lagate maldar ban gaye. Para sahabat mereka belanja di jalan Allah dan mereka jadi orang kaya. Aur hum bachate kamate kangal. Nah, kita ini mencari sampai jadi bankrupt. Ye hamara sabse bada dhoka laga. Ini tipu daya paling besar. Isliye qadardan is kaam ka kaun hai? Siapakah yang menghargai kerja ini? Hazrat ji rahmatullah alaihi ne Bangladesh ke purana si baat farmayi jo main aap se arz kar raha. Hazrat ji rahmatullah alaihi telah beritahu kepada orang lama-lama dalam di Bangladesh. Ki kaam ka qadardan wo hai jo kaam ke taqazon par apne jaan maal ko jhonk de. Mereka yang menghargai kerja ini ialah mereka yang serahkan diri dan harta mereka untuk takaza agama. Aur jo apne jaan maal ko kaam ke taqazon se bacha le wo jo hai naqadra hai. Mereka yang cuba nak pelihara diri mereka dan harta mereka daripada takaza usaha agama ini, mereka inilah orang yang tidak menghargai kerja ini. Yaad rakhna, jo aadmi apni jaan tashkil se bacha leta hai na, uska iman bahut niche aa jata hai. Orang yang cuba nak pelihara diri daripada ditashkil, maka iman dia jatuh darjah yang paling tinggi, rendah. Jo apne aap ko tashkil walon ka hawale kar deta hai, uska iman bahut uncha ho jata hai. Orang yang menyerahkan diri dia kepada orang tashkil, iman dia jadi tinggi. Hein, jab tak aadmi naam nahi likhata tab tak darta rehta kya hoga kya hoga, naam likha deta usse kuch ab kya hoga ka Allah karega. Bila selama mana kita tak bagi nama kita takut, bila tak bagi nama tanya dia macam mana, dia kata Allah akan buat. Foran uska dhyan Allah par aa jata hai, terus dia punya pandangan kepada Allah. Naam likha de khuda ki qudrat par yaqeen aa gaya, tulis nama saja sudah dapat yakin kepada qudrat Allah. Aage chalega to kitna iman badhega, bila dia maju berapa banyak lagi iman dia akan maju. Fir amalon mein lagega to kitna iman badhega, kalau dia bau se amal lagi macam mana lagi iman. Fir uski daawat dega to kitna iman badhega, bila dia daawa orang lain macam mana dia iman akan meningkat. Allah ke raaste mein nikalne walon ka iman ghatta nahi hai, rozana khuda badhate. Mulik rana itu tuan-tuan, orang yang keluar jalan Allah iman mereka tidak akan turun, iman mereka hari demi hari akan sentiasa meningkat dan meningkat. Isliye mere dosto buzurgo, hame aur aapko is kaam ki qadardani karna hai. Mulik rana itu tuan-tuan, saya dan tuan-tuan kita kena menghargai kerja ini. Bolo karoge kaam ki qadar? Insyaallah tuan-tuan akan menghargai kerja ini. Ye sara purano ka majma aaya, ini semua orang-orang lama. Allah aapke is aane ko qubool farmaye, semoga Allah terima kedatangan tuan-tuan. Aapke dil mein is kaam ki azmat hai, aap uski azmat ki wajah se aaye. Tuan-tuan ada kebesaran kerja ini, oleh kerana itulah tuan-tuan datang. Dur-dur se aaye, tuan-tuan datang daripada jauh-jauh, Allah lamba safar karke aaye. Tuan-tuan datang dengan perjalanan yang jauh, hawai jahazon se aaye, datang dengan naik kapal terbang. Allah aapko beintihaa jaza khair ata, semoga Allah taala bagi jaza khair kepada tuan-tuan. Allah aapke jaan maal mein khoob barkat paida, Allah taala semoga Allah bagi berkat dalam diri dan harta tuan. Lekin mere dosto yaad rakhna, ye niyat kar lena, hame is kaam ko har hal mein karna hai. Tuan-tuan yang mulia, kita kena buat niat, kita akan buat kerja ini dalam apa keadaan, semua keadaan. Tanggi mein bhi karna hai, dalam keadaan kesempitan hidup pun buat. Fakiri mein bhi karna hai, dalam keadaan kita fakir pun kena buat. Maldari mein bhi karna hai, dalam keadaan kita berkaya pun kena buat. Bimari mein bhi karna hai, dalam keadaan sakit pun mau buat. Sehat mein bhi karna hai, dalam keadaan sehat pun mau buat. Yaad rakhna, koi hal aisa na ho jisme hum kaam na kar rahe ho. Jangan ada apa-apa keadaan pun tuan-tuan di mana kita tak buat kerja ini. Aur yakin karo isi kaam mein khuda meri sehat dega. Dengan yakin tuan-tuan, dengan kerja inilah Allah akan bagi sehat kepada saya. Isi kaam mein mujhe khuda aage badhayega. Dengan kerja inilah Allah akan majukan saya. Isi kaam se khuda mere chote bade ijtemai infiradi sare masail ko hal karega. Dengan kerja inilah Allah taala akan selesaikan semua masalah-masalah saya yang kecil yang besar, infiradi ijtemai semua. Jo is kaam ke alawa masle ka hal samjhega wo is kaam par nahi jam sakega. Orang yang lihat tempat lain untuk menyelesaikan masalah dia, dia tidak akan tetap dalam kerja ini. Fir itne bade kaam ko chhod ke dusre kaam mein chala jayega. Dia akan tinggalkan kerja ini yang besar, dibuat kerja yang kecil. Yaad rakhna, fir wo is kaam se gir jayega. Dia akan jatuh daripada kerja ini. Hazrat Ka'b bin Malik رضی اللہ تعالی عنہ ke paas Ghassan ka khat aaya to kya kiya unhone? Hazrat Ka'b bin Malik رضی اللہ عنہ
Bila Ghassan hantar surat kepada dia, apa yang dia buat? Ham hote to khush ho jate. Kalaulah kita dapat surat itu, kita akan gembira. Allah ki madad aa gayi. Surat datang bantuan Allah. Hamare nabi ne humko chhod diya. Nabi surat tinggalkan saya. Sahaba ne humko chhod diya. Sahaba surat tinggalkan saya. Are badshah bula raha. Karam raja bula panggil saya. Aur itna bada ohda dene ke liye bula raha. Yani panggil untuk bagi pangkat yang tinggi. Socho ham hote to khush ho jate. Tuan-tuan, fikir. Kalau kita di tempat Ka'ab bin Malik, kita akan gembira. Tapi dia telah menjerit. Dia telah menangis. Surat itu terus masuk dalam dapur. Dia menangis. Dia kata, Ya Allah, Ya Allah, saya sudah jatuh begitu rendah, begitu rendah, begitu rendah. Sehingga batil cuba nak goda saya dengan kekayaan dia. Socho, iskaam mein bahut kuch nazar aayega. Tuan-tuan, kita akan nampak macam-macam dalam kerja ini. Bade-bade ohde nazar aayenge. Pangka-pangka yang tinggi nampak. Bahut bade-bade maal ki shaklein nazar aayengi. Bentuk-bentuk kekayaan yang besar. Bade-bade izzat ki shaklein nazar aayengi. Bentuk-bentuk kemuliaan yang besar. Bahut kuch dikhai dega. Semua kita akan nampak. Yaad rakhna. Agar is kaam ko chhod kar udhar chale gaye to khuda ki qasam sab khaak mein mil jayega. Tuan-tuan yang mulia, kalau kita tinggalkan kerja ini semua dan kita tinggalkan kerja ini nak pergi kepada semua benda-benda lain, tuan-tuan yang mulia, maka ya tuan-tuan, satu benda pun kita akan tak dapat. Wa izzat zillat se badal jayegi. Kemuliaan itu akan tukar jadi kehinaan. Wa kamyabi nakami se badal jayegi. Kejayaan yang kita nampak akan jadi kegagalan. Wa maldari faqiri se badal degi. Kekayaan yang kita nampak akan jadi kefakiran. Yaad rakhna, is kaam ko chhod kar hame kisi kaam mein nahi lagna. Tuan-tuan, jangan tinggalkan kerja ini untuk buat apa-apa kerja yang lain. Is kaam ko muqaddam karna hai. Kita kena utamakan kerja ini. Har kaamon se isko aage rakhna hai. Kita mulata kerja ini paling atas kali. Har kaamon se isko upar karna hai. Kita mulata kerja ini paling tinggi atas. To yaad rakhna, sare kaam hamare tabe ho jayenge. Semua kerja-kerja yang lain akan tunduk dan ikut. Sare kaam hamare piche-piche chalenge. Semua kerja urusan lain akan ikut kita. Hum sare kaamon se mustaghni ho jayenge. Kita akan bebas daripada semua kerja-kerja lain. Allah humko izzat ke saath rozi dega. Allah akan bagi kita rezeki dengan cakar izzat ke saat kamyabi dega. Allah akan bagi kejayaan dengan kemuliaan. Izzat ke saat izzat ke saat din dega. Allah akan bagi kita agama dengan kemuliaan. Izzat ke saat apna taluk badhayega. Dengan kemuliaan Allah Taala akan tambahkan hubungan dengan dia. Isliye pura majma niyat kare inshaallah. Hum is kaam ko apna kaam banayenge. Oleh kerana itu tuan-tuan semua, kita mohon niat insyaallah kita akan jadikan kerja ini sebagai kerja kita insyaallah. सबसे पहले इस काम को करेंगे मुला-मुला इस काली की ताका बकरजे नहीं डूला सारे कामों के तकाजों पर इस काम के तकाजे को मुकद्दम करेंगे ثم تقاضا تقاضا لائن kita kemudian kan kita akan dahulukan takaza kerja ini फिर देखो अल्लाह क्या करते हैं बदद नंपा macam mana Allah akan bantu Allah kita. Wo karenge no nabiyon aur sahaba ke sath kiya Allah akan buat seperti mana dia buat kepada nabi-nabi dan para-para sahabat zahir ke khilaf Allah madad karke dikhaye Allah akan bantu berlawanan dengan zahir Maulana Yusuf Sahab rahmatullah alaih farmate the Maulana Yusuf rahmatullah kehta खेती पर मेहनत करने वालों को बतौर इनाम के अल्लाह गल्ला देता है मोरा बहुसा त पतानियां सबगे हदिया अल्लाह तआला बगी मरेगा हासिल पतानियां दुकान पर मेहनत करने वालों को खुदा बतौर इनाम के माल देता है मोरा या बहुसा त पन्यागान अल्लाह तआला सबगे हदिया अल्लाह तआला बगी दिया हरता मुल्क पर मेहनत करने वालों को अल्लाह बतौर इनाम को हुकूमत देता है मोरा या बहुसा त पमरेंतान अल्लाह तआला बगी मरेगा पमरेंतान सबगे हदिया ऐसे ही इस दावत के काम करने वालों को अल्लाह बतौर इनाम के दुआ की ताकत देता है begitu juga orang yang berusaha agama ini Allah Subhanahu wa taala sebagai hadiah Allah bagi mereka kekuatan doa jahan sare asbab fail ho jate hain uske aage dua chalti hai semua asbab asbab semua gagal di tahap di mana semua asbab gagal di situlah doa yang boleh selesaikan masalah jis din dua wale ban gaye khuda ki qasam bade bade udra bade bade sudra tumhare kadam chumenge bila kita jadi orang ahli doa maka tuan-tuan pada hari itu semua pemimpin-pemimpin yang besar presiden-presiden menteri-menteri akan tunduk di kaki kita Allah hame tumhe dua wala banaye
Semoga Allah Ta'ala jadikan kita semua orang yang makbul doa. Ye doa wala rasta. Ini jalan makbul doa. Ya Allah se lene wala rasta. Ini jalan untuk ambil daripada Allah. Ya Allah ki kudrat se faide wala rasta. Untuk dapat faida daripada kudrat Allah. Ya Allah ki ghaibi nizam ko harkat milane wala rasta. Untuk menggerakkan nizam sistem Allah yang ghaib. Ya Allah ki kudrat se barah rast faida lene wala rasta. Jalan untuk dapat secara langsung daripada kudrat Allah. Are bolo is raste ko apnaoge? Insyaallah kita akan jadikan kerja ini kerja kita. Is kaam ko karoge? Kita akan buat kerja ini insyaallah. Aisa to nahi kabhi kiya kabhi nahi kiya. Bukan kadang-kadang buat kadang tak buat. Kabhi chhoda kabhi kiya. Kadang buat kadang tinggal. Kabhi gash kiya kabhi nahi kiya. Kadang buat gash kadang tak buat. Kabhi 3 din mein gaye kabhi nahi gaye. Kadang-kadang keluar 3 hari kadang tak keluar. Kabhi chilla diya kabhi nahi diya. Kadang-kadang kebagi 40 hari kadang tak buat tak keluar. Kabhi tasbih puri kiya kabhi nahi kiya. Kadang-kadang kita habiskan tasbih kadang tak buat. Kabhi tahajjud padha kabhi nahi padha. Kadang-kadang sembahyang tahajjud kadang tak sembahyang. Kabhi namaz padha kabhi nahi padha. Kadang-kadang sembahyang kadang tak sembahyang. Sembahyang aisa is kaam ke sath karenge to khuda ki qasam kabhi dua maqbool nahi hogi. Kalau kita buat macam tu dengan kerja ni tuan-tuan, demi Allah doa kita tidak akan diterima oleh Allah. Isliye is kaam par jamna padega. Oleh kerana itu kita kena tetap dalam kerja ini tuan-tuan. Is kaam ko musalsal karna padega. Kena buat kerja ini berterusan. Nabi ko jab tak kaam nahi milta tha, wo dusre kaam mein lagte the. Jadi tuan-tuan, Nabi bila tak ada kerja Nabi tak dapat, baru buat kerja lain. Da'wat ke kaam se pehle Nabi mazdoor bhi milega. Sebelum kerja dakwah, Nabi salah buat kerja lain. Da'wat ke kaam karne se pehle Nabi badhai bhi milega. Ada juga Nabi yang buat kerja lain. Sebelum dapat ke Nabi yang mereka buat kerja-kerja lain. Or kamu bhi Nabi mil jayenge. Ada juga kerja-kerja lain yang mereka buat. Lekin da'wat ka kaam milne ke baad, kisi Nabi ne maut tak dusra kaam nahi kiya, da'wat ka kaam kiya. Bila dapat kerja dakwah, tidak ada satu Nabi pun buat kerja-kerja lain, mereka hanya buat kerja dakwah saja. Sahabe kiram ne da'wat milne ke baad, mere dosto dusre kaam ko da'wat ke zimne kiya. Jadi tuan-tuan yang mulia, para sahabat pun selepas dapat kerja dakwah, mereka tak pernah kemudiankan kerja dakwah bandingkan kerja yang lain. Dusre kaam ko zarurat ke darje mein rakha. Kerja-kerja lain semua mereka letak dalam tahap keperluan. Kaam ko maksud banaya. Mereka jadikan kerja dakwah sebagai maksud. To Allah ne unki zindagi ko din ke phailne ka zariya bana diya. Allah Ta'ala jadikan kehidupan mereka perantara untuk sebarkan hidayah. Aur unki auladon ko palne dar palne dar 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 nasal tak palne ka khuda ne irada kar liya. Allah Ta'ala telah buat keputusan untuk pelihara keturunan-keturunan mereka. Hingga beberapa keturunan Allah sudah ambil tanggungjawab untuk pelihara. Aaj 1500 baras ho gaya, sahabat ke auladon ko Allah pal raha hai. Sudah 1500 tahun Allah Subhanahu wa taala pelihara keturunan para sahabat. Shahzadon ki tarah pal raha hai. Allah pelihara mereka seperti mana anak-anak raja. Aur itna maal diya hai, sari duniya ki hukumatein aur sari duniya ke mulk unke maal par raal tapka rahe hain. Allah Ta'ala telah bagi mereka begitu banyak harta sehingga seluruh negara-negara dalam dunia mereka ingin untuk dapat harta macam itu. Ini sahabat ki qurbaniyon par Allah de raha hai. Ini Allah bagi dengan pengorbanan para sahabat. Yaad rakhna, Bani Israel ko Allah ne diya. Bani Israel pun Allah Ta'ala bagi. Begar hukumat ko hukumat de diya. Allah Ta'ala bagi pemerintahan. Begar mehnat ke maal de diya. Tanpa mereka usaha Allah bagi harta. Begar mehnat ke mulk de diya. Tanpa usaha Allah bagi kerajaan. Bani Israel ko jo kuch diya, nubuwat ke raaste se, taqwa ke raaste se Khuda ne diya. Apa-apa yang Allah Ta'ala bagi kepada Bani Israel kerana dengan jalan para nabi dengan jalan takwa. Lekin unhone din chhod diya. Tapi mereka telah tinggalkan agama. Takwa chhod diya. Tinggalkan takwa. Tawakkul chhod diya. Tinggalkan tawakal. Nabi ka rasta chhod diya. Tinggalkan jalan nabi. Duniadar ban gaye. Jadi ahli dunia. Aur duniya walon ka rasta apna liya. Mereka telah jadikan orang jalan dunia jalan mereka. Nabi ki aulad ho karke Allah ne unko zaleel kar diya, gumrah kar diya. Walaupun mereka adalah anak-anak nabi, Allah Subhanahu wa taala telah hinakan mereka, telah binasakan mereka. Aur sahabe ikram ki aulad musyrikon ki aulad hai. Nabi sahabat mereka adalah anak musyrikin. Sahabat musyrikon ki aulad hai. Sahabat adalah anak musyrikin. Lekin unhone nabi ki baat mani. Tapi mereka telah ikut nabi. Nabi ki baat par amal kiya. Mereka telah amalkan ikut nabi. Nabi ke kaam ko kaam banaya. Mereka jadikan kerja nabi sebagai kerja mereka. Nabi ke kaam par apne aap ko qurban kar diya. Mereka telah korbankan diri mereka untuk kerja nabi. Allah ne unko izzat de diya. Allah Ta'ala telah beri kemuliaan kepada mereka. Allah unse razi ho gaya. Allah Ta'ala sudah reda dengan mereka. Aur woh Allah se razi ho gaye. Dan mereka pun reda dengan Allah. Aur unki nasabat tak ke dene ka Khuda ne faisla kiya. Dan Allah Ta'ala telah buat keputusan untuk memelihara keturunan mereka. Araj tak Khuda de raha. Sampai hari ini Allah bagi mereka. Isliye aap log bhi niyat karo insha Allah. Tuan-tuan pun niat insha Allah.
hum is kaam ko apna kaam banayenge. Bahwa kita semua akan jadikan kerja ini sebagai kerja kita insyaallah. Hum insyaallah dai bankar duniya mein chalenge. Kita akan hidup dalam dunia sebagai dai. Dai bankar duniya mein firenge. Kita akan bergerak dalam dunia sebagai dai. Dai bankar har kaam mein jayenge. Kita akan pergi semua kerja dengan sebagai dai. Aapke har kaam se khuda duniya mein din phailaye. Dengan setiap kerja kamu Allah taala akan sebarkan agama seluruh dunia. Bolo iske liye taiyar ho? Tum sedia insyaallah. Kya karoge? Apa tuan-tuan, apa tuan-tuan punya perancangan, apa nak buat? Bolo. Apa tuan-tuan nak buat? Kan, mohon tanya. Chalo, iso lambi chodi hum tashkil nahi karenge. Saya tak akan tashkil banyak-banyak lah. Ini itna bacha do, chunki majme ka khulasa hai, pure mulk ka kareem hai, ki kaun isme se wo hai, jo khada hoke keh de, jaan di hui Allah ki hai, maal diya hua Allah ka hai, main daawat ke har taqade par apne aap ko muqaddam karunga, aur jo taqada aayega, inshaAllah usko pura karunga. Ye tuan-tuan semua adalah orang-orang yang terpilih daripada seluruh negara kita. Kerim dalam kerja ini. Aur wo naam likh karke Kuala Lumpur walon ko do. Taki koi din ka taqada aaye to usme aapko yaad kare. Jadi tuan-tuan kita mau hanya siapa di antara tuan-tuan sekarang ni akan bangun bagi nama apa-apa taqada agama datang kita akan kemudian kita akan dahulukan taqada itu. Bila-bila masa apa-apa takaza agama datang kita akan dahulukan dan sempurnakan takaza itu dan lain-lain kerja kita akan buat kemudian. Siapa sedia insyaAllah bangun bagi nama, tuliskan nama kita dan bagi kepada takaza pun aapko yaad kiya jayega. Apa-apa takaza agama datang so, aham takaza honge usme insyaAllah aapke naam soche jayenge. Apa-apa takaza agama orang syura-syura kita akan fikirkan nama-nama tuan-tuan. Nama-nama tuan-tuan akan dalam Allah perhatian syura-syura kita bila ada apa-apa takaza. Isi tarah hamare Nizamuddin mein pure mulk se logon ke naam takazon pe likhe hue hain. Kisi mulk ka koi takaza aata hai unhi naamon mein se chuna jata hai aur unko ye takaza bheja jata hai wo alhamdulillah usko pura karte hain. Dengan cara yang sama juga tuan-tuan di Nizamuddin pun kita dia minta bagi nama siapa yang sedia untuk apa-apa takaza. Bila datang takaza maka nama-nama itu ditengok. Lepas tu mereka diberitahu kamu dipilih untuk takaza ini dan mereka datang dan mereka keluar sempurnakan takaza itu Allah Subhanahu Wa Taala majukan. Allah Taala hazrat ke jaan maal mein barkat paida farmaye aapko khuda khoob istiqamat naseeb farmaye. Semoga Allah Taala bagi berkat dalam diri dan harta tuan-tuan dan semoga Allah Taala bagi istiqamah dan majukan tuan-tuan. Aur mashware se khuda hame chalne ki taufeeq ata farmaye. Moga Allah Taala bagi taufeeq kepada kita dengan untuk buat kerja itu mushawarah. Khuda is kaam par istiqamat naseeb farmaye. Moga Allah bagi istiqamah dalam kerja. Is kaam ke liye jo sifat darkar hai khuda un sifat se hum sab ko muzayyan farmaye. Apa-apa sifat yang perlu untuk buat usaha agama ini semoga Allah Taala berikan kita menghiasi kita dengan sifat-sifat ini.